Okay, Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera. Selamat datang kami ucapkan kepada semua ke taklimat kendiri latihan catering sihat dan garis panduan penjualan makanan di kantin sekolah peringkat daerah timur laut tahun 2022. Bersama-sama saya pada hari ini 5 April 2022 adalah tiga orang penceramah dari Pejabat Kesihatan Daerah Timur Laut yang akan bersama-sama kita. Okey, saya kenalkan dulu penceramah, nanti boleh lambai-lambai uh, sikit. Penceramah yang pertama, Puan Jamaatul Firdaus binti Halim, Pegawai Sains Pemakanan dari PKD ETL, Puan Jamaatul, okey. Yang kedua, okey Encik Munir uh, akan bersama kita nanti tapi bersama kita hari ini bersama juga kita Encik Faisal <coughs> dan pegawai teknologi makanan Okey, kita akan ada Encik Munir Penolong Pegawai Kesihatan Persekitaran yang akan membincangkan ataupun menerangkan berkenaan dengan penguatkuasaan peraturan peraturan kebersihan makanan PPKM 2009 dan kita akan uh, ada slot ketiga bersama Puan Azizah binti Ghazali, Pegawai Teknologi Makanan berkenaan dengan taklimat kendiri. Jadi tanpa melengahkan masa, saya dengan segala hormatnya menjemput Puan Jamatul Firdaus Binti Halim Pegawai Sains Pemakanan Untuk memulakan Taklimat kita Dengan latihan catering sihat Dan juga Penjualan makanan Dan minuman Di kantin sekolah Daerah Timur Laut Okey untuk makluman Puan Jamatul Pada hari ini Kita telah pun me me Menjemput Okey peserta-peserta kita pada hari ini terdiri daripada barisan penolong kanan hem, guru-guru kantin, pengusaha kantin, tukang masak dan juga penolong tukang masak. Selamat datang sekali lagi saya ucapkan. Terima kasih kerana bersama-sama kami. Harapan PPD Timur Laut, semoga uh, perkongsian hari ini akan membantu semua pihak di sekolah untuk memantapkan uh, pengurusan pengoperasian kantin dan seterusnya akan menjadikan uh, kantin tempat yang sihat selamat dan apa makanannya berkhasiat semata-mata untuk kemenjadian murid kita. Okey, saya serahkan kepada Puan Jamatul uh, sekali lagi teruskan Puan Jamatul. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada Yang Berusaha Puan Munirah Binti Muhammad penulung uh, PPD untuk unit HAM. Semua guru-guru, uh, PK HAM dan juga semua uh, pengusaha kantin dan juga staf-staf yang terlibat. Okey uh, terima kasih kerana menjemput kita uh, unit pemakanan juga untuk berkongsi uh, sedikit talimat mengenai untuk hari ini. Okey tanpa melengahkan masa saya teruskan dengan uh, latihan kantin sihat dan penjualan makanan dan minuman di kantin sekolah. Ini adalah uh, latihan yang wajib dihadiri oleh semua pengusaha kantin. Dahulunya kita hanya uh, tidak ter terhad kepada pengusaha saja tapi sekarang ni untuk memastikan setiap sekolah itu adalah uh, lengkap senarainya yang dilatih mereka yang perlu menghadiri latihan adalah pengusaha kantin, uh, tukang masak. Jika ada penolong tukang masak pun perlu hadir latihan kantin sehat. Uh, saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan tidak uh, apa, Uh, confused ya dengan uh, latihan pengendali makanan yang perempuan uh, bayar uh, dalam RM60-RM80 macam tu. Latihan sihat ini dijalankan oleh pegawai pemakanan dan area adalah percuma. Uh, cuma perlu hadir saja Sekali seumur hidup lah. Maksudnya boleh pakai uh, sijil ataupun latihan ini jika tuan-tuan dan puan, puan berpindah ke mana-mana sekolah lah. Okay. So uh, untuk latihan catering sihat kita ada dua komponen yang pertama ada iaitu unit A iaitu unit makan secara sihat dan juga unit B pengidangan secara uh, pengidangan makanan secara sihat lah. So saya akan teruskan dulu dengan unit A iaitu makan secara sihat. Okey apa itu makan secara sihat? Ini adalah objektif yang kita uh, sasarkan untuk tuan-tuan dan puan-puan dan juga semua para peserta apa yang kita akan dapat intipati daripada slide ini iaitu kita nak uh, tuan-tuan dan puan-puan tahu apakah itu status makanan rakyat Malaysia sekarang kesan-kesan pengambilan makanan yang tidak sihat dan juga terutamanya yang uh, tinggi kalori dan juga uh, apa komplikasi iaitu seperti gula, garam dan juga lemak kita juga ada konsep panduan diet Malaysia dan juga saya akan terangkan nanti iaitu piramid makanan Malaysia dan juga pinggan sihat Malaysia iaitu konsep suku-suku separuh yang kelima ia, ia adalah prinsip penyajian hidangan sihat dan yang keenam iaitu peranan pengendali makanan dalam pencegahan penyakit berkaitan pemakanan okey <coughs> okey ini adalah statistik yang uh, agak terkini untuk prevalen berlebihan berat badan di kalangan dewasa di Asia Tenggara di mana tuan-tuan dan puan-puan boleh lihatlah okay, Malaysia adalah negara yang terataslah yang pertama iaitu uh, di mana prevalent overweight um berlebihan berat badan dan juga obesity paling tinggi di kalangan negara-negara Asia Tenggara di mana 44.2% lah kita punya populasi adalah berlebihan berat badan dan juga obesity maksudnya dekat sini iaitu BMI iaitu body mass index melebihi 25 kg. square nah. Okey ini adalah statistik untuk prevalent overweight dan obesity hasil kajian NHMS yang terbaru iaitu NHMS 2019 kita boleh nampak dekat sini ya data-data yang menunjukkan apakah status pemakanan rakyat kita sekarang. Okey kalau dekat yang paling hujung ni kita boleh nampaklah prevalen berlebihan berat badan obesiti di mana kita boleh nampak ya hampir 50% lah kita punya populasi um, apa populasi kita adalah overweight dan obesiti di mana BMI-nya melebihi 25 kilogram lah per meter square lah. Okey kalau kita tengok juga okey kita tahu obesiti ni adalah uh, faktor uh, faktor pada penyakit komorbid yang lain. Kita boleh nampak dia punya kesan kepada diabetik kita boleh nampaklah pertambahan. Di mana untuk diabetik iaitu ataupun kencing manis kita boleh nampaklah dia punya kita punya data kita daripada NHMS 2011 NHMS 2015 hingga 2019 kita punya trend ataupun prevalent diabetik di kalangan rakyat Malaysia semakin meningkat. Dewasa maksudnya kat sini 18 tahun ke atas lah. Okay. So yang uh, terbaru iaitu 2019 kita boleh nampak kat sini lah, uh, lebih kurang dalam 18 persen lah 18 peratus di mana kita boleh katakan satu daripada lima rakyat uh, Malaysia yang dewasa mengalami masalah kencing manis. Okey bagaimana pula dengan hipertensi iaitu darah tinggi kita boleh nampak dekat sinilah lah. Uh, kita boleh nampaklah dia punya penurunan nampak ada semakin uh, improvement tetapi data pun uh, tak ada rendah sangat eh. mana satu per tiga lah kita boleh katakan 30% kita punya rakyat dewasa mengalami masalah hipertensi ataupun tekanan darah tinggi. Okay, untuk kolesterolimia, iaitu uh, berlebihan orang kata apa uh, lemak dalam darah kita boleh nampak juga ada sedikit penurunan berbanding uh, NHMS 2015 tetapi uh, data ini pun taklah terlalu rendah ya kita boleh katakan lebih kurang dalam 38% macam itulah hampir satu per tiga juga rakyat dewasa kita mengalami masalah hyperkolesterolemia. Okey. Uh, daripada NHMS 2019 juga kita boleh nampaklah uh, trend-trend pengambilan makanan di kalangan rakyat Malaysia Di mana data menunjukkan hanya 5.1 rakyat kita mengambil buah-buahan dan sayur sayuran yang mencukupi Maksudnya hanya 5.1% sahaja yang ambil sayur uh, lebih kurang 3 sajian sehari dan juga buah 2 sajian sehari uh, So lagi 94.9% tu uh, tak cukup nak Okay kalau kita tengok pengambilan lemak pula yang tinggi di kalangan dewasa satu per dua. Maksudnya daripada, satu, daripada dua orang, seorang tu wajib ambil lemak lebih daripada yang sepatutnya. So kita tahulah bila ambil lemak yang berlebihan akan mengundang masalah obesiti dan juga hapokolesterolimia dan sebagainya. Nah. Okey, uh, garam. Okey, garam macam mana? Garam kita tengok kita sukat uh, lebih kurang dalam le, uh, 200 mg per day ataupun kita katalah uh, satu sudut teh lah. Huh? Maksudnya yang ambil lebih pada satu sudut teh uh, sama juga separuh macam ambil lemak tu. Ah uh, maksudnya satu daripada dua orang ambil lebih makanan tinggi garam. Okey, kajian menunjukkan juga 64.1% rakyat Malaysia mengambil sekurang-kurangnya satu hidangan makanan luar setiap hari. Maksudnya 64.1% ni memang akan beli at least satu kali hidangan utama dekat luar. Mungkin macam kita lah yang bekerja kan. Selalunya kita lunch, kalau uh, macam bukan malam puasa, lunch kita selalunya lunch dekat pejabat lah, dekat ofis. So kita akan makan dekat luar. Nah, So 64.1% ni ramai banyak lah uh, data yang tinggi juga nak. Okey kalau uh, yang makan dekat rumah macam mana adakah 100% masak dekat rumah? Tak juga. So 12.5% at least kurang-kurangnya akan membeli sekali makanan di luar rumah. So kita boleh nampak lah. So kita kalau tidak pandai memilih makanan kat luar so dia akan menyumbang juga permasalahan kepada kita. Dia apa maksudnya in, uh, along the way tu lah uh, ada kaitan. So better lah kalau kita kata masak dekat rumah kan tapi bukan semua orang boleh makan 100% dekat rumah. So selalunya kita akan makan kat luar. So kita patut kena perlu memilih makanan yang lebih sihat. Okey apakah kesan-kesan pengambilan gula, lemak, minyak dan garam yang berlebihan kepada kesihatan? Saya rasa ini uh, memang semua orang sudah maklumlah. Okey, kalau gaya hidup yang tidak aktif dan juga pengambilan makanan yang tinggi gula dan minyak atau lemak, eh, itu kalau ambil lebih dan juga sedentary, maksudnya tak bergerak, tak aktif, tak ada senaman, just banyak duduk saja kan banding banyak bergerak. So apa akan jadi pada lebihan kalori ataupun tenaga yang kita makan tu, dia akan menyumbang kepada pertambahan berat badan. So kita akan mengalami masalah berlebihan berat badan ataupun kita kata kegemukan, obesiti lah. Ha, so berlebihan berat badan ni kita boleh ambil um, cut off point WHO iaitu BMI lebih daripada 25. Ha, kalau kita pakai Asia lagi rendah lah 22 saja daripada 25. So lagi ramailah kalau kita nak pakai Asia tu lagi ramai kita punya rakyat yang berlebihan berat badan dan juga obesiti. So apa kesan berlebihan berat badan dan juga obesiti? Dia boleh menyumbang kepada masalah diabetes atau kencing manis, kanser. Kita boleh nampaklah certain-certain kanser memang dia link kepada obesiti penyakit jantung okey dan juga strok. Ha, so ini adalah kesan-kesan yang biasa kita nampaklah sekarang. Okey kalau pengambilan gula berlebihan tadi selain pada kita kata meningkatkan juga berat badan, so dia juga boleh menyebabkan karies gigi. Okey sebab karies gigi ni akan berlaku kalau dia ambil makanan yang tinggi gula dan juga tidak menjaga kesihatan oral. Ha, maksudnya uh, jangan jarang uh, ataupun uh, berus gigi pun sehari sekali je. Nak tidur pun tak berus gigi. So dia akan menyumbang kepada karis gigi. Uh, so kita akan nampak lagi gigi, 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 ni akan lah start hitam. Terutamanya kita jumpa kanak-kanak. kanak-kanak terutamanya yang yang masih lagi uh, apa minum botol susu. ah uh, yang tak jaga, uh, tak tak suka berus gigi. So kita akan nampak gigi dia hitam lah. So, terutamanya gigi yang atas, bagian atas hitam. Dan dia akan jadi macam tunggul tu. Uh, so maksudnya gigi tu tak ada function. So bila nak makan memang dia akan memilih, memilih lah. Dia tak boleh makan yang keras kan sebab dia tak ada gigi. So yang tu menjupa, merupakan juga masalah yang berlaku jika mengambil gula yang berlebihan. Okey, kalau pengambilan garam yang berlebihan, berlebihan apa akan menjadi? Yang ini kita akan tengoklah. Kita akan jadi masalah darah tinggi, kegagalan buah pinggang, buah pinggang sukar untuk ber, apa mengumuhkan uh, hasil-hasil kumuhan dan juga penyakit jantung. So kita boleh nampaklah Uh, trend penyakit-penyakit uh, kronik ini semakin lama semakin membimbangkan lah semakin ramai kita punya kalangan kawan-kawan kan kalangan kita punya yang kita kenal dan kenalan kita ahli keluarga kita yang mengalami masalah penyakit kronik Okey. okay, <coughs> okay uh, saya rasa tuan-tuan perempuan mesti perasan kan kalau kita pergi beli garam sekarang dekat pasaraya memang tak ada dah garam biasa, semuanya garam bioedin. So apa itu garam bioedin? Garam yang telah ditambah dengan iodine Bagi meningkatkan pengambilan iodine Maksudnya dalam garam beriodine Dia telah ditambah dengan uh, Satu mikronutrien kita kata iodine. Apa itu iodine? Adakah iodine tu yang kita sapu luka kita tu? Bukan eh. Iodine ni adalah makronutrien yang perlu saja sikit saja kita punya keperluan seharian tetapi dia perlu untuk mengawal atur metabolisme tumbesaran dan perkembangan tubuh. So kita, dia akan mengelakkan lah maksudnya ada gross retardation maksudnya perkembangan tubuh yang tak sejajar. Tak akan jadi macam kerdil dan sebagainya. So pentingnya iodine ni untuk mengelakkan masalah tersebut lah dan juga dia penting untuk pembentukan hormon T4 dan T3 untuk oleh kelenjar tiroid. Ha, so kalau kita tengok kelenjar tiroid kita, kita akan tengoklah sama ada kita akan berlaku hypothyroid ataupun hyperthyroid kan. Yang jadi macam goiter tu, macam bengkok bengkak tu kan. Okay, so adakah AD ni perlu Ya perlu. So nak dapat macam mana dia tak boleh dihasilkan oleh badan sendiri. Dia perlu ambil daripada makanan. So macam mana nak daripada makanan? So sama ada daripada garam dan juga daripada makanan itu sendiri contoh daripada ikan okey daripada siwit ah itu semua makanan yang tinggi dengan iodin okey bila kita beli garam iodin kita akan perasan harga dia agak mahal so adakah kita perlu guna banyak sebab kita kata dia bagus oh tak ah ha? sebab penggunaan garam iodin sama macam garam biasa hanya satu sudu teh saja sehari maksimum So macam mana nak masak dia? Kita tak boleh masak macam guna garam biasa. Ha? Yang first kali adalah kita akan masak macam makanan biasa. Masak-masak dulu, tomes-tomes dulu sampai lah dekat-dekat nak habis nak nak apa, nak siap masakan tu. Baru kita tambah dengan garam. So lepas tambah garam terus matikan. sebelum uh, tambah garam tu kita akan matikan api. Mas Masukkan garam terus. Lepas tu kita perlu tutup dia punya penutup lah. Maksudnya kita perlu gunakan periuk ataupun apa kakas yang mempunyai penutup. Kenapa nak kena tutup dia? Sebab kita nak elakkan kehilangan iodine tu lebih banyak. Sebab iodine tu dia mudah meruat lah, mudah hilang dalam udara. So kita tutup dia untuk mengekalkan iodine tu dalam masakan kita. Okay nah. Ha, so dulu, dulu kalau kita pakai garam dulu, kita letak je garam tu macam biasa kan waktu mendidih kan. Mendidih, betul biar dulu. Ha, so kalau guna garam buat iodine tak boleh nak. So bila guna garam buat iodine perlu pastikan cara masakan dan juga cara penyimpanan. Okay, garam beriodin tak boleh simpan dalam bekas yang dekat-dekat dengan api Ataupun dekat dengan tempat yang kena cahaya matahari yang terik Tak boleh ya Sebab dia boleh menghilangkan zat iodin dalam garam Okey sekali lagi saya nak ingat, ingatkan Garam beriodin sama macam garam biasa Keperluan dia sama Hanya maksimum satu sudu teh sehari sahaja nah? Tak boleh guna banyak Okey Serat ha, Ataupun kita kata kalau dalam label makanan kita panggil serabut diet uh, Ya yeah macam tu ada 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 orang ya. tanya ni kalau kalau guna garam Himalaya tu dia ada tidak dia macam alternatif kepada penggunaan garam ada ke istilah garam sihat Ah, oh, tak Sama ada. Garam tetap garam. Okey. Okey, okay. Garam tetap garam. Tak kisahlah garam Himalaya, garam kosher, garam Bukit, garam yang ping, merah Pink jambu, garam still garam Apa akan jadi hasilnya? Still Garam dan juga dia punya komponen uh, Natrium tu sama je Cuma membezakannya adalah mungkin Dia kata kat mana sos uh, punca Garam tu, kalau garam bukit tu mungkin dia ambil Daripada bukit lah, kalau garam laut kita Still garam laut lah, tapi keperluan Adakah garam tu sihat, garam tu Tak sihat, tak ada, garam still Garam lah, Okey so saya Teruskan boleh lah ha? Okey, so untuk serat ataupun fiber ataupun kita panggil serabut diet, Ia penting sebagai komponen utama untuk pemakanan sihat. Ah ha, so makan sihat ni dia kena ada komponen serat ataupun kita kata senanglah sayur-sayuran, berbohan, buah ha, baru kata kita, kita kata sihatlah. Okey, kenapa dia perlu? Dia juga membantu mengurangkan risiko penyakit. Ini yang kita nak. So dia membantu mengurangkan risiko penyakit. So banyak kajian kata kalau kita ambil uh, serat lebih pada 30 uh, gram per day, satu hari 30 gram dia membantu menurunkan kolesterol, kencing manis dan sebagainya lah. Nah, ha, sepenting so, untuk ambil serat dalam makanan kita. Okey, contoh makanan tinggi serat adalah uh, seperti sayur-sayuran, buah-buahan, roti biji penuh dan nasi beras perang lah. Okay, ini contoh serat yang memang, memang kita kata Bila kita beli makanan tu Ataupun bila kita makan tu Kita akan rasa lain lah Berbanding dengan kita makan yang biasa Nah, Okay Faedah pemakanan tinggi serat yang pertama Kalau untuk gula Dia melambatkan penyerapan gula dalam darah Maksudnya bila kita makan makanan yang tinggi serat Gula akan masuk perlahan dalam badan So dia tak akan meningkatkan paras gula kita dengan mendadak lah Okay penting untuk orang kecil manis lah eh? Okay untuk pengusaha berat badan Kita akan rasa kenyang lama sebab tu kalau beza kalau kita makan uh, uh, Contoh uh, roti putih dengan uh, roti wholemeal Ataupun roti gandum penuh So kita akan rasa lah kalau makan roti putih tu Makan kejap je lepas tu kita akan rasa lapang balik kan So kalau makan makanan yang tinggi serat Kita rasa kenyang lebih lama uh, So bagus lah untuk orang yang nak berdiet nah. Okay untuk kesihatan jantung Membantu mengawal tahap kolesterol Dan juga untuk usus Membantu pelancaran proses pencernaan So untuk sembelit. Ha, mengelakkan masalah sembelit So kalau kita ada anak-anak kita yang ada yang sembelit Kita tengok dulu Sayur makan ke tak? Buah makan ke tak? Ha, so kalau tak kita boleh Engkaris dulu Ambil sayuran dan juga buah-buahan eh? okay. okay Untuk pengendali makanan Perlu memahami konsep panduan diet Malaysia Dia ada 14 mesej ha, Saya akan pergi Laju-laju uh, sikit lah Sebab masa saya pun pendek saja okay, Mesej yang pertama kita ada Piramid Makanan Malaysia. So perlu makan makanan yang mengandungi semua kumpulan makanan. Ha, baru kita kata komplit. Ha, tak bolehlah makan nasi dengan telur saja Tak boleh. Tak komplit kita kata kan. So yang komplit maksudnya ada lima kumpulan makanan. So kita ada buah-buahan. Sayur-sayuran. Kan yang ni lo ni. Kalau piramid memang baru. Kalau perasan. Piramid memang baru. Dia peduk kat bawah dah. Ha, dulu piramid bawah kita adalah kategori karbohidrat kan. Nasi, ha, bijirin. So lo ni piramid yang 2020 grup yang bawah ataupun uh, bahagian bawah dasarnya adalah buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Okey, buah-buahan masih kekal 2 sajian. Walaupun duduk kat bawah tak kata, duduk kat bawah boleh makan sampai 5 6 sajian satu hari tak boleh nah sebab buah dia ada gula, dia ada fruktosa, dia ada karbohidrat. So, kalau makan banyak dia tak uh, tak lah untuk kesihatan kita juga nah. Okey, selain tu kita ada juga sayur-sayuran. Dulu kita kata 3 sajian, so uh, piramid yang baru 3 ataupun lebih. Lagi banyak lagi bagus lah sayuran yang tak berkanji. Okey nah. So yang kedua, grup kedua kita ada uh, apa untuk kumpulan makanan ketiga uh, lah. Nasi, bijirin, produk bijirin. So tiga hingga lima sajian. So atas protein kita ada nasi, ikan. Ikan wajib lah. Kita ingkari satu hari satu sajian. Satu hari satu ekor ikan ataupun satu ketul ikan kena makan lah. Okey ayam, telur, daging, satu hingga dua sajian ataupun legium. Ha, legium kita akan macam ke kacang lah. Ha, kacang soya, ha, kacang hijau lah. satu sajian sebab yang ni protein tumbuhan. Dia bagus juga dengan uh, uh, apa lemak-lemak uh, yang baik lah. Okey ataupun protein yang baik nah. Okey susu dua sajian. Yang ini kita perlu hadkan. Yang atas tu adalah lemak, gula dan garam. Itu kita perlu hadkan. Dan juga piramid yang baru kita juga air kosong ah, ha. air kosong kena minum. Air kosong kena minum 6 hingga 8 gelas. Ha. kalau banyak sangat pun tak boleh juga ah. Ha. Waktu intoxication maksudnya bila kita minum banyak sangat kita akan jadi air tu jadi toksik kat kita. Tak boleh juga. So air kosong perlu minum ikut keperluan juga nah. Okey. <coughs> Okey, daripada piramid makanan, so kita nak makan macam mana? So kita tak tak pakailah piramid ni. Piramid ni dia melambangkan satu hari punya sajian keperluan. So kita akan makan ikut saranan pinggan sihat Malaysia iaitu suku-suku separuh. Okey, suku suku kumpulan karbohidrat. Suku nasi, mi, roti bijirin salah satu nah, bukan suku nasi, suku mi dah. Salah satu. Nak nasi boleh tapi kena ambil suku saja. So, ikan, ayam, daging, dan kacang, suku juga. So, suku, suku. Separuh lagi apa? Separuh lagi adalah sayur-sayuran. Okey, sayur-sayuran separuh dan juga buah-buahan satu. Satu sajian. Kalau kita kata buah-buahan satu hari, dua sajian saja. Kalau maksudnya mungkin lunch satu kali dengan dinner satu kali. Ha, kita boleh ambil macam itulah. Ha, so, buah satu kat sini. So, air kosong lah. So, ini kita kata suku, suku, separuh. Ini okay, ni pinggan sihat Malaysia lah. So kita perlu makan. So saiz pinggan kita kena tengok lah. Tak boleh beli pinggan yang saiz hotel. Tak boleh lah. Tak cukup suku-suku paru lebih. Ha, nah. Sebab pinggan hotel besar lah. So kita boleh ambil pinggan yang saiz sederhana. Ataupun lebih kurang dalam 10 inci tu. Ha, okay ni contoh suku-suku separuh. Ha, nak tunjuk lah kalau makan capati kan boleh kan. Sebab suku-suku separuh. Ha, lah. suku sini protein ni apa? Dal. Okay dal. So sayur satu separuh. So buah satu. So kat sini kalau pagi boleh ambil susu lah. Ha, ni nasi lemak. Ha, so nasi lemak kita tengok timun banyak. Ha, timun dengan kangkung tambah lagi. Ha, bukanlah nasi lemak tu apa kata. Timun ada sepotong, dua potong je. Nah okey. so suku. Suku kat sini. okey. So kacang. Kacang tanah kan. Ha, dia masuk grup protein lah. Ha, di sini ada kacang tanah. Ada ikan bilis, telur kan. So jadi suku untuk protein. So separuh untuk sayur sayuran lah. So ni. So sini buah satu. Sini ada air teh O. Teh O ha, bukan teh tarik ya. Ha? Okay, so nasi putih dengan ikan. Contohlah ikan, nasi ayam. Ha, so kita boleh nampak lah kat sini. Ini betul. Kita boleh buat. Konsep suku-suku separuh boleh buat. Dan juga kita cadangkan. Kita sangat uh, galakkan lah untuk uh, tuan-tuan dan perempuan cuba lah. Uh, sendirilah boleh rasa. Kenyang ke tak kenyang makan macam ni? InsyaAllah kenyang lah. Okay, ini contoh suku-suku separuh untuk bihun sup boleh buat juga. Ha, kita boleh nampak kat sini. Boleh tak ada tak ada isu lah kita kata. Tak boleh tambah sayur. Boleh je. Nah. Add on sayur untuk jadi suku-suku separuh. Okey. So untuk pengelihan makanan kita sarankan sediakan pelbagai jenis makanan. So ada variety lah terutamanya dekat sekolah. Okey, so saya harapkan juga menu yang dibuat kat sekolah sama ada pelajar pergi ke kantin ke ataupun ada sekolah yang still bekalkan makanan yang ke kelas tu kan. So ada variety lah. Mungkin kita akan buat cycle 2 minggu sekali kan baru protekt Uh, maksudnya uh, kita buat dua menu, uh, dua minggu dua minggu punya menu lah. Uh, so at least pelajar pun tak boring dan juga ada variety. Tak maulah hari-hari ada ayam kan. Nah hari-hari uh, ada ayam boring juga kan. So kita ada variety. So uh, kita galakkan juga konsep pinggan suku-suku separuh ni pinggan sihat tadi tu. Kalau makan makanan yang pre-plated uh, so ini kita suggest yang inilah. Uh, ini yang terbaik lah macam ni dia ada partition. nah So mungkin kalau ada Uh, saya rasa kalau ada program ada tempahan dekat sekolah ke Ataupun tuan-tuan perempuan juga ada uh, buat juga catering luar uh, So kena buat macam ni lah yang macam ni Kita kata buat suku-suku separuh punya konsep lah So nasi, suku, so kita nampak sayur banyak kat sini Ada buah dan juga ada protein lah uh. So ini yang terbaik lah yang, uh, saranan Okay yang kedua adalah sediakan sayur uh, banyak ah, uh. Banyak sayuran dan buah-buahan. Sebab kita tahu sayur sayuran dan buah-buahan ni ada banyak fungsi dia, fungsi dia yang pertama bagi vitamin, mineral, serat dan juga antioksida. So benda-benda ni terutamanya antioksida membantu mengurangkan risiko penyakit jantung dan juga kanser. So sayur macam mana nak color apa? So kita pelbagaikan warna. so kita ada banyak warna kan putih lah, merah lah, kita ada hijau So purple kan, so pelbagaikan warna dan juga buah pun sama pelbagai pilihan buah-buahan yang segar. Ha, ini ada contoh satu sajian. Ha, kalau saya kata boleh makan buah dua sajian, kalau nak makan jambu batu tu maksudnya satu hari satu biji je. Sebab setengah biji jambu batu sama dengan satu sajian buah Nah, ha, sebuah so apa lagi yang orang suka? Buah anggur lah, lapan biji satu, sekali makan. Ah, ha? ha. So kalau satu hari nak makan enam belas biji. So kena kira. Kena kira ni buah ni. Nah, tak boleh habis satu kilo, tak boleh habis satu pack, tak boleh lah. Okay, so uh, yang ni, okay, kalau lelah ni macam bulan puasa, kurma, tiga biji. Tiga biji kurma, saiz sederhana, macam jambu batu, sepiji, eh, setengah biji lah. Sama, sama dengan satu sajian, Nana. So, tiga biji kurma sama dengan jambu batu, setengah biji. Ha, tu kita kata pertukaran lah. Okay, kalau sayur sayuran kalau sayur sayuran, kalau yang sayur-sayuran masak ni, uh, berdaun ke, yang batang ke, berbuah ke, setengah cawan sama dengan satu sajian. Aa, kalau kita pakai sudu makan, lebih kurang dalam empat sudu makan. Satu sajian nah. Maksudnya kalau kita makan tengah hari, nak buat konsep suku-suku separuh, sekurang-kurangnya empat sudu makan sayur-sayuran. Baru jadi suku-suku separuh lah. Kalau makan sayur, makan banyak mana. Satu camcor je. Tak jadilah. Ha, tu tak kira suku-suku separuh lah. Okay, kalau ulam, ulam kan kita tak masak kan. Sebanyak mana ulam, satu cawan ulam baru bersamaan dengan tengah cawan sayur yang telah dimasak. Okey, untuk pengadil makanan kita sarankan kalau kita jual ada 10 uh, menu kita, uh, t -t -t mungkin kat bilik guru kan, kat eh, cikgu makan ke. Ah uh, so kita daripada 10 uh, menu kita tu, dua tu kena ada sayur-sayuran. Maksudnya dua daripada 10 lauk yang disediakan kena sayur-sayuran. 20% lah, uh, baru kita kata uh, Lengkap lah Tak maulah daripada hujung meja sampai hujung meja tu semua lauk. Uh, tak boleh lah. Sayur ada apa? Timun je. Ha tak mahu nak. So kita nak dua. Dua sayur-sayuran. Sebab kita tak boleh assume semua orang tak makan sayur. Ada orang yang makan sayur nak. Okey. So untuk yang ini apa kita saranan untuk pengendali makanan sediakan pelbagai jenis sayur-sayuran, ulam-ulaman dan buah-buahan. Jangan sayur, jangan potong terlalu halus kita hadkan bilangan sayur sayuran bersantan. Ah ha, santan, kenapa santan tak boleh? Sebab santan tinggi dengan lemak tepu. So lemak tepu dia boleh tukar jadi kolesterol dalam darah kita. Ha, so dia akan increase kolesterol dalam darah. So bila pergi check uh, darah, ha, uh, doktor kata oh tinggilah kolesterol, tinggilah LDL. Nah kan? Ha, tu salah satu sebabnya adalah santan. Okay, uh, sayuran, uh, sayur yang tak boleh masak terlalu lama. Jangan terlalu layu, tak boleh nak. Ataupun ulam pun tak boleh layu. So hadkan penggunaan minyak masak. Ha, minyak masak kena hadkan berapa kali? Tiga kali saja. Tiga kali saja untuk goreng. Lepas tu kena buang. Ha, tak boleh tunggu sampai hitam. Ha, tak boleh. Sebab benda tu dia ada kasinogen. Ataupun kita kata ada bebas yang boleh menyebabkan kanser lah. Okay, kalau kita jual buah, kita kena asingkan garam. Ha, sebuah asam ke petis ke kicap ke jangan jangan campur. Ha, tak asing tak apa. Kalau dia nak letak boleh tapi kalau tak ada lagi bagus lah orang boleh makan je buah buah kosong kan ha. Okey yang ketiga adalah sediakan nasi bijirin lain produk makanan berasaskan bijirin penuh dan juga ubi-ubian sebab kita tahu karbohidrat ni penting ha? Kita tak boleh buang karbohidrat sebab karbohidrat bagi tenaga kat kita lebih kurang 45 sampai 60 peratus daripada kita punya keperluan tenaga. So karbohidrat ni penting sebab apa dia ada juga vitamin, ada protein kan dan juga mineral yang baik untuk badan. Kena ambil. Ha, so karbohidrat macam mana kita galakkan? Yang kita galakkan dengan bijirin penuh. Ha, contoh kat sini macam beras perang ataupun roti wholemeal kan roti gandum yang tu kita galakkan lah. Lebih galakkan yang tu lebih baik lah dia punya kandungan nutrien dan juga dia punya uh, keberkesanan kepada kita punya kesihatan. Okey tadi kita tengok uh, buah kan buah sayur. Lalu kita tengok pada uh, karbohidrat. Uh, bijirin, hasil bijirin ubi-ubian. Kalau nasi kita kata satu cawan nasi bersamaan satu sajian. Ha, kalau saya pakai senduk makan, senduk makan besar tangan saya ni lebih kurang dua senduk makan. Ha. Dua, su, dua, senduk sama dengan satu cawan nasi. Okey, kalau tak mau makan nasi, uh, tu saya nak makan roti. Okey, satu keping roti bersamaan dengan satu senduk nasi. Ha, kalau saya makan roti, dua keping bersamaan dengan saya makan nasi, dua senduk ha, ataupun nasi satu cawan sama aja. Ha, kata saya tak makan lah. saya tak makan saya makan ringan-ringan makan apa? Makan roti. Banyak mana roti makan? Lima keping ah ha, so sama dengan 5 senduk nasi. Ah ha, kadang tak pasan kan? Okey, kalau tanya roti putih dengan roti wholemeal sama tak? Sama aja. Karbohidrat dia still sama. Maksudnya 2 keping roti wholemeal ke 2 keping roti putih sama aja nak? Okey, ha, Mie mee, mee, koteau, laksa satu cawan sama macam nasi. Ubi kentang, satu biji ubi kentang macam nasi satu senduk. Ah ha, kalau kita makan ubi kentang ni saya sederhana dua biji bersamaan dengan nasi satu cawan. Ha, so ubi kentang ni masuk grup karbohidrat. Nah. Okey capati. Capati roti canai. Satu keping dia bersamaan dengan nasi dua senduk. Nah. Ha, so banyak lah dia punya karbohidrat. Okey so ini kita punya recommendation. Saranan kita tukar lah daripada roti putih kepada roti gandum penuh kan. Kalau pada nasi putih nasi berah perang. Kalau pada biskut crackers kan. Ha, biskut pak sagi ni tukar kepada Mungkin biskut yang ada oats. Nah, oats ataupun gandum lah. Okay untuk, um, okay yang ni kalau ikut uh, surat uh, kuasa daripada KSU pun kalau untuk program-program uh, kerajaan dia sarankan uh, karbohidrat ni contoh macam nasi dia akan combine dengan beras perang. Uh, so satu ni sebuah satu lah. So beras perang akan campur dengan beras putih. Uh, so dah ada surat kuasa dah lah. Okey ini suggestion lah sebab kalau makan beras perang saja kadang kos kan dan tak sedap sangat kan so dia boleh combine satu ni sebuah satu nah. okey. kalau menyediakan makanan bergoreng pastikan tidak terlalu berminyak nah. Okey. Yang keempat menyediakan ikan, daging, ayam, telur, legum dan kacang dalam jumlah yang sederhana. Okey, legium. Legium ataupun kekacang. Contoh apa? Kacang dal, tempe. Ini adalah protein yang baik ya untuk kesihatan. Contohnya Maksudnya kita ada protein haiwan dan juga tumbuhan lah. Ha, ini adalah protein daripada tumbuhan. Okey, protein haiwan contohnya aa, ikan, daging, ayam dan telur ni pun bagus juga. Cuma kita kena combine. Bila kita makan protein, kita kena ada dua. Satu daripada haiwan, satu lagi daripada tumbuhan. Baru dia akan complete lah. Okey, so benda ni penting kerana dia membekalkan vitamin dan mineral seperti zinc, zat besi. zat besi tu macam iron lah. Ha, kalau bila kita pregnant kan, kita pergi klinik, kita duduk cek uh, tangan kat sini kan untuk cek iron tu. Ha, Okey, zat besi lah. Magnesium, vitamin B seperti thymine, riboflavin, niacin, vitamin B dan vitamin B12. So, so um, pentingnya vit, um, protein adalah untuk komponen vitamin B. Lebih kepada uh, darah lah. Okay. Untuk saiz sajian ikan, ayam dan daging Kita boleh nampak kat sini lah ha, Kalau paha ayam ha, Besar ni lah Ataupun kalau kita kata yang satu kilo Kita potong sepuluh sampai dua belas tu ha, nah, Kalau potong lagi atas dari dua belas Dah lebih, dah tak sampai Tak sampai serving dia nah. So kalau ikan gembung, besar ni lah Ataupun kalau kita pakai pan ni ha, Panjang pan saya ni ha, Ni satu Saiz satu ekor ikan gembung lah Telur bersamaan dua biji ha, So kalau ikan ketul, satu ketul lah kalau daging lembu, kita kata besar. Kita tapak tangan lah. Nah, tangan. Jadi kita pakai kotak mancis. Kalau ni kotak mancis pun payah nak jumpa kan. Kita pakai saiz tapak tangan lah. So yang ni kalau ikan bilis, dua per tiga cawan. Okey, yang ni legium. kacang. Kalau macam kacang kuda, setengah cawan. Kacang hijau, kacang, uh, hi, kacang hijau, kacang merah. Semua satu cawan. Kalau tempe, dua keping tempe bersamaan satu sajian protein. Uh, kalau tahu, tokoh, satu keping lah so kita combine protein haiwan dan juga protein tumbuhan dalam kita punya diet harianlah okey so yang ni kita galakkan hidangan dengan kaedah yang lebih baik kita galakkan kaedah rebus kukus panggang dan bakar yang tidak hangus lah. bakar yang sampai hangus pun tak mau juga nah sampai hitam, hitam tak boleh juga sebab dia karsinogen ah kita agent cancer lah. okey menyediakan hidangan bergoreng yang tidak terlalu minyak tambah sayur so uh, uh, menyediakan sekurang-kurangnya satu menu berasaskan legum Ha, kalau tuan-tuan perempuan ada ada kedai makan dekat fasiliti kesihatan atau fasiliti kerajaan, dia perlu ambil kafeteria sihat kan. So dalam kafeteria sihat, dia ada satu kriteria kena ada menu daripada berasaskan legum ataupun kekacang. Yang paling senang kita akan buat tempe lah. Tempe, tahu sumbat. Ha, tu yang senang lah. Okay, menyediakan hidangan ayam tanpa kulit ataupun daging tanpa lemak. Ha, kenapa kena buang kulit? Kenapa kena buang lemak? Kan sedap kan benda tu? Kena buang sebab lemak haiwan itu adalah tinggi dengan lemak tepu. So, kita tahu lemak tepu dia boleh increase kolesterol. Okey, yang kelima menghidangkan susu dan produk tenusu. So, so, yang ini kena ambil. So, satu sajian eh, satu hari, dua sajian. Kalau kanak-kanak, uh, form one sampai form three, dia boleh ambil tiga sajian satu hari untuk susu. Okay. Susu apa? Nak ambil? Ha, ikutlah. Kalau siapa yang nak jimat kalori, dia boleh pilihlah pilih susu tanpa lemak. Skim milk. Okay. Ha. Tapi tak sedap lah. Ha. Skin Skim milk ni maksudnya lemak dia kurang sangat. Ha. So dia punya kalori pun sikit saja 90 kalori. Ha. Tapi kalau rasa macam nak nak mana-mana sikit, nak rasa sedap, sedap sikit boleh ambil yang rendah lemak. Rendah lemak dia punya kalori 125 per cup. Ha. Satu cawan lah dalam 250 ml. Kalau rasa Okay, saya boleh kontrol daripada segi karbohidrat, saya boleh kontrol daripada segi gula kan. Ah ha, boleh je ambil full cream ataupun fresh milk. Ah ha, lagi bagus fresh milk lah. Ha, nah. So, dia tapi dia tinggi sikit lah kalori dia berbanding dengan susu rendah lemak Jangan juga susu tanpa lemak Nah, ha, ini saya sajian lah kalau nak minum susu. Kalau kita beli susu yang 1 liter, kita boleh minum satu cawan Kali minum. Lebih kurang dalam 250 ml. Kalau beli susu tepung yang tak ada, yang tak ada skop kan. Ha, so boleh pakai empat sudu makan. Ayak dalam 250. Okey, ha, ni keju. Ha, kalau tak boleh minum susu, nak minum makan keju pun boleh. Nak makan yogurt pun boleh. Ha, ni dia punya saiz sajian. Ha. Okey, untuk pengendali makanan kita sarankan pilih susu yang rendah lemak ataupun skim bagi minuman. Ha, sebab tu kalau ni kita galakkan ada susu low fat lah untuk kita add on dalam maka makanan. Jangan uh, kalau boleh ha, kalau boleh jangan uh, buat susu siap-siap lah. Ha, so kalau selalunya kalau macam kita buat macam hotel tu. Bila pergi kat ni, tak ni kita akan buat O saja. So kita akan bagi krimer asing, kita akan bagi susu asing ataupun kita akan bagi gula asing. Ha, so biar orang yang tu yang akan buat sendirilah. Kita jangan buat siap-siap lah. Okey. Ataupun yang ni dia juga disarankan gunakan susu dalam makanan. Contoh kita buat donat kan. Donat lalunya letak gula. So kita boleh letak juga susu tepung. Untuk encourage ya. Terutamanya kanak-kanak kita memang banyak yang tak pandai minum susu pun. Even orang dewasa pun tak pandai. Waktu itu, bila nak minum susu bila pregnant. Ha, bila pregnant nak minum susu mula nak jadi diarrhea. Sakit perut kan. Eh. Okey yang ke enam kurangkan pengambilan makanan yang tinggi lemak. hadkan pengambilan lemak tepung. Ha. So yang ni tadilah kita kata kurangkan santan, ha, minyak, minyak masak kita pilih yang sepatutnya And then kalau macam butter margarin tu kita kena tengok lah Kita cari yang kurang trans fatty acid nah. Okay macam mana kita nak uh, ni kita akan hadkan penggunaan makanan tinggi lemak Seperti sayap ayam Kenapa sayap ayam? Sebab kat sayap kita tak boleh nak buang kulit dia right? Memang payah nak buang kulit dia So kat situ yang paling banyak dia punya kandungan lemak daripada kulit nah. Dan juga santan dalam penyediaan makanan So hadkan penggunaan makanan So kat sini kita letaklah Okay, pastikan minyak yang kita guna deep fry tak boleh guna lebih pada 3 kali nah. Okey, hadkan penyediaan organ dalaman. Kenapa organ dalaman kita suruh hadkan? Contoh macam otak lembu, apa uh, lagi? hati ayam, hati lembu, pedal, jantung. Kenapa kita kena hadkan? Sebab yang tu tinggi dengan kandungan kolesterol. Okey. So hadkan makan sediakan makanan yang kurang garam, sos dan penambah perisa. Yang biasalah garam kita hadkan sebab kita tahu garam boleh increase kita punya um, uh, kita kata kepekatan darah ha dan juga menyebabkan hypertension hypertension lah tekanan uh, darah tinggi kan uh, so saranan garam tidak boleh melebihi satu sudut teh Okey um, untuk pengusaha ataupun uh, tukang masak dan juga mengenai makanan untuk ataupun untuk kita secara umumnya kita kena uh, hadkan penggunaan uh, garam di mana kita bahan-bahan uh, perasa seperti MSG, sauce cube tu kita try uh, kurangkan. Um, so kita boleh tambahkan daripada makanan semula jadilah contoh kita kita nak umami kan. Umami tu maksudnya uh, kita uh, apa kita punya taste bud yang keenam kan. So macam mana kita nak gantikan MSG untuk umami punya taste kita boleh gunakan uh, bawang, bawang holland, kita boleh gunakan tomato uh, ataupun kita boleh gunakan juga carrot, uh, tu celery, tu antara uh, makanan semula jadi yang yang boleh uh, boleh tiru lah MSG punya konsep lah. Ajin tu brand lah. MSG tu dia punya bahan lah. Okay. Baca panel maklumat lah. So kena baca label lah. Kena baca label setiap kali kita beli makanan lah. Okay gula. Uh, gula ni, ni semua 60 nama orang lain yang bagi gula. Ha, kena hati-hati lah. Kadang bila beli makanan kan, bila beli, beli produk dia kata sugar free. Tapi rasa manis kan? Mereka mana? Ha, so kena tengok ha, benda apa yang dia letak. Ha, so gula ada banyak nama lah. Banyak banyak uh, banyak nama tapi konsepnya sama. Dia still gula. Cuma kalori dia berbeza lah. Okay so gula kita kena tahu gula ada daripada semua jadi dan juga gula daripada makanan. Okey, untuk pengendali makanan kita sarankan sediakan air kosong atau minuman rendah gula. Asingkan gula dan susu dalam minuman panas yang disediakan. so jangan buat siap-siap. So kurangkan penggunaan gula dalam masakan seperti sambal dan gulai. Kari kan? Kadang ada orang buat sambal dia letak gula. gula dia buat kari, dia buat gulai pun letak gula. So kita kurangkan. Kurangkan makanan yang bersalut atau berkrim. Ha, tu kita pilih juga kuih-kuih yang rendah gula. Contoh kita ambil apam kan. Buat kuih apam, apam kasturi yang memang orang kata apa, kurang gula lah ataupun kurang santan. Okey air kosong, sediakan air kosong setiap masa. So air kosong ni penting lah sebanyak mana nak minum 6 hingga 8 gelas sehari. Ataupun lebih kurang kita kata uh, setiap 25kg berat badan kita, kita akan ambil 1 liter air kosong lah. Okay. kenapa air kosong penting sebab dia membantu proses pencernaan, penyerapan zat makanan, pengangkutan dan pembuangan toksin dalam badan. Sepenting so, ah uh, untuk ah uh, terutamanya kita belum puasa pun kita kena pastikan kita cukup 8 gelas satu hari nah walaupun kita berpuasa. So kena waktu sahur, waktu buka puasa, waktu apa panggil ba? Waktu uh, moreh eh lepas tarawih. So kena make sure pas air kosong kita cukup 8 gelas satu hari. Okey, mempromosikan air kosong. Contohnya menghidang air kosong secara percuma. Mungkin kalau dekat kantin sekolah, kalau ada water cooler tu baguslah. Kalau tak ada, boleh jual je mineral water. Kat situ kita boleh bagi dah markah untuk air promotion air kosonglah. lah. Okey, yang ni keselamatan makanan kena pastikan. ini saya tak sentuh lah sebab masa saya pun terhad. So, baca label. So, kena baca label lah pada makanan. So, dalam kalau pasan, kalau kita pergi beli barang-barang dekat pasaraya, kita akan nampak logo HCL. Healthier choice logo. Yang ni apa? Kalau yang HCL ni adalah untuk kita bagi guideline, untuk bagi garis panduan antara produk dia, antara produk yang sama dia punya range. Maksudnya contoh lah, kalau saya kata kalau air, air gas, sesama air gas yang mana yang paling sihat. Yang tu lah yang akan dapat logo ni. Ha, tapi adakah dia sihat tak? Sihat sebab air gas kan? Tapi dia bandingkan antara kumpulan air gas. Mana yang paling sihat? Yang dapat logo tu yang tu lah yang paling sihat. Kalau teringin juga nak minum air gas, air berkarbonat, ambil lah yang ada logo merah ni lah HCL. Okay. So prinsip penyediaan hidangan sihat, satu sediakan air kosong, panjang majlis. Saj sajikan susu dan gula. Yang ni saya repeat it lah. Okay yang ni susu. So kalau kita pekat pasir raya, banyak jenis susu kan. So yang pertama kita tengok sikit susu pekat manis. Apa tu susu pekat manis? ia susu, betul susu yang telah disejat, lepas tu dia akan tambahkan dengan gula, 80% gula lah nak tahan lama, nah, sebab tu susu ni kita tak perlu letak pun dalam peti ais, dia beritahu lama kan sebab apa ada gula, okay, yang kedua kita ada susu isian pekat manis, susu juga cuma lemak susu tu dia buat keluar dia ganti dengan lemak minyak sayuran ataupun lemak sayuran daripada minyak ataupun lemak sayuran. Selalunya daripada sawit lah. Ini dia akan nama susu isian pekat manis. Selalunya harga susu pekat manis ni lagi mahal lah berbanding susu-susu yang lain ni lah. Okey krimer manis nama pun krimer kan. Krimer maksudnya bukan daripada susu. Krimer sahaja daripada sayuran dan juga uh, lemak. Um, selalunya lemak daripada minyak lah. Minyak sawit lah selalunya. Dan juga krimer bukan susu. Maksudnya krimer dan dia punya lemak tu uh, uh, fat dia tu dia buang terus dia ambil daripada benda lain lah. Memang yang ni Selalunya kita akan dapat krimer yang ni lah. Krimer kita pergi kat hotel tu. Yang kita boleh sachet ataupun uh, ni apa-apa coffee mate lah. Ha, itu kita panggil krimer bukan tenusu. Uh, kalau orang yang tak biasa minum susu. Dia minum yang ini tak apalah. Sebab yang ni memang tak ada lactosa kan. Tapi tak tak, tak elok lah. Sebab dia, dia tinggi dengan lemak. Okey sajikan buah-buahan segar. Sajikan sayur waktu makan utama. Yang ni prinsip lah. Yang kelima. Uh, lauk, buah dan juga krim. Um, apa ikut sajian. Ha, ni contoh lah. Kalau besar mana tadi saya, saya, cerita tadi kan. Kalau uh, buah-buahan yang kita dah potong uh, lebih kurang macam ni lah. Um, uh, kalau yang buah dah potong 6 hingga 8 hiris per sajian lah. Maksudnya per serving. Satu sajian dia nak. Okey kalau kuih, ha, uh, ni kuih yang benar maksudnya yang ikut standard lah. Ha, bukan kalau macam ni pau kan, pau besar ni je. Ha? kalau macam karipap, besar ni je. So, tak apa kalau orang tanya awak karipap kecil sangat. Rabang dia tu ikut saiz sajian lah. Okay. So label makanan, ah ha, ini kalau buat ah, ha, ada jem, ha, jamuan sekolah ke ah, ha, so better lah buat macam ni nak ataupun kalau ada catering. Ah. Ha. So kalau dekat kantin selalunya kita ada dah kalori kan. Ha, tapi nanti kita akan ha, cerita lebih lanjut sekejap lagi nak. Ha. Okay kurangkan gula, garam. Okay ni nampak. Okay yang ini ah, ha, yang sembilan tidak menghidangkan makanan diproses. Nanti saya akan sentuh pada garis pandang perjualan makanan. Okay. Ha, okay. Alamak baru, baru eh. Okay kita B, B, B tak banyak sangat dah. Yang ni pelbagai masak. Kaedah aa, masakan tadi kita kata yang tadilah kukus, rebus, telur yang ni kita galakkan. Kita tak naklah bila kita pergi check kantin sekolah daripada hujung sampai ke hujung semua goreng kan. Ha, so kita tak naklah. So kita nak pelbagai. Tapi kalau sekarang memang jual satu menu je satu hari tu Itu yang tu agak terhad sikit lah untuk, untuk kita nak cakap pun kan. Ha, tapi kalau yang nanti kata let's say kita back to normal boleh jual kat kantin sekolah macam biasa kita try mix kita punya cara masakan lah. Okey, pemilihan bahan segar, uh, yang ni dari segi sayuran dan juga buah-buahan macam biasa, tak kering, tak layu, tak berulat kan, tak berkulat. So, ini dia punya tips pemilihan. Kalau ikan, uh, macam ni lah, kalau isi kita pegang anjal je, mata pun tak merah. Kalau kita tengok dekat insang dia pun warna merah lagi, merah cerah kan. Yang tu maksudnya ikan yang segar lah. Saya rasa tuan-tuan perempuan lagi arif pada saya kan. Okey, kalau yang daging, uh, macam ni lah color dia um, still merah-cerah, tak bau busuk, tak berlendir ataupun kadang kita boleh tengok kat raya kan, dia kalau hijau sikit kan, ada macam tompok hijau tu, maksudnya yang tu dia memang dah lama lah. Okey, ayam sama macam tadi, daging lah nah. Okey, udang. Ha, udang selalunya kita ambil yang kepala ada lah. Kalau kepala tak ada tu, tertanggal tu maksudnya dah lama lah. So isi dia pejal dan anjal dan kulit dia berwarna cerah dan bersinar lah. Telur macam biasa jangan ambil telur yang Dah, kalau boleh lah, kalau ni jangan yang dah retak ke ataupun terlalu kotor ke Sebab yang tu memang uh, agak susah lah untuk kita ni So kena jaga penyimpanan dia lah Okay, jangan, jangan expired lah Okay, uh, bahan mentah yang lain macam um, beras semua tu Tak lembab, tak basah ni biasalah Cuma kadang-kadang bila kita beli beras yang yang paket tu dia dah ada siap-siap apa -siap Tak nampak kan dia punya bagi apa lah. macam kutu beras tu ha, nah, Kalau yang kutu beras tu kadang takut dah lama lah Okey, yang ini panduan mengekalkan nutrien. Selalunya kalau kita masak ataupun rebus, kita make sure air tu mendidih dulu baru kita masukkan makanan kita. Ataupun kalau basa minyak, kita make sure minyak tu dah menggelegak lah, mendidih baru kita goreng. Kalau tak, nanti dia akan serap minyak terlalu banyak lah. Kalau kita macam minyak tu tak panas, kita masukkan makanan, dia akan lambat kan, lambat nak masak tu kan. So, lagi lama dia duduk dalam tu, lah minyak tu lagi lama, banyak minyak yang dia serap. So, kalau kita Uh, kukus ke apa Kalau periuk kita ada penutup Kita tutup lah Untuk elakkan Zat-zat uh, dia keluar Dan juga kalau boleh Elakkan pemanasan Berulang kali So habis Selalunya habis makan Kita nak simpan sehari pun boleh lah Tapi tak boleh berulang-ulang lah Kalau kat rumah kita kan Kalau kat kantin saya rasa tak perlulah Terus buang lah Ataupun kita terus ambil makan lah Okay Okay um, Okey minyak dia dah sentuh. Okey buah selalunya kita elakkan rendam buah terlalu lama lah. Selalunya kita akan basuh dengan air mengalir. Uh, tapi mungkin ada yang uh, teknik, teknik yang kata rendam air garam saya sekejap saja boleh lah. Tapi kalau rendam lama tu saya rasa dia akan melar melarutkan dia punya nutrien lah. Nah. Okey elakkan motong buah-buahan saya sayur yang kepada saiz yang kecil. Kenapa? Bila lagi kecil lagi cepat layu. Lagi cepat layu dia akan lagi cepat hilang nutrien dia Nah, Okey, uh, so yang ni adalah kenapa kita tak nak Uh, guna minyak masak berulang kali. Ha, satu sebab kita kata ada kajian mengatakan peningkatan risiko kanser, penyakit kardiovaskular, jantung ah ha, dan juga darah tinggi, hypertension. Kalau kita pakai minyak yang berulang-ulang. Lepas tu kalau kita nak pergi beli kat bazar nanti kan, try tengok minyak dia warna apa lah. Nah, ha, takutnya dia top up minyak yang lama, Topak uh, top up minyak, minyak lama ditambah tambah yang baru je kan. So benda tu berulang, Radikal bebas kat situ lah. Okey, proses pengoksidaan, polimerisasi dan hidrolisasi berlaku semasa minyak dipanaskan berulang kali. Ha. Sebab tu minyak tu akan jadi hitam, lagi hitam, lagi hitam lah. Pertamanya kalau kita pakai yang macam bread crumb ke kan, lagi cepat minyak tu hitam lah. Okey, perubahan warna, bau dan kepekatan minyak akan menjejaskan rasa dan bau makanan yang digoreng. Ini ha. ialah bila kita guna minyak berulang, kita boleh rasa uh, satu warna dia jadi gelap lagi kan. So bila rasa tu rasa macam tengik sikit. Rasa macam bau dia kuat sikit lah. Ha. So daripada uh, apa kita pemanasan haba tu lah. Ha, dia ada oxidation tu. Dan juga nutrien vitamin E. Sebab kita selalu kalau kita pakai minyak sawit kita kaya dengan vitamin E. So lagi banyak, lama kita rehit lagi banyak vitamin E yang musnah lah. Okey uh, yang ini saya rasa saya tak sentuh sangat sebab saya ada lagi kurang uh, 5 minit macam tu. So yang ni pandu penyediaan minyak saya rasa macam tadilah kita pilih makanan, minuman um, uh, yang uh, kita buang kulit, kita ambil isi saja. And then santan kita kurangkan penggunaan dia ataupun nak guna santan boleh guna santan yang cair ataupun kita boleh tukar kepada susu rendah lemak lah. Okey kalau kita guna makanan yang bergoreng ataupun ni kita nak elakkan juga ni kita pakailah tisu. Ha, jangan jangan kita goreng lepas tu kita letak atas Sok abang tak boleh nak ha, so kita boleh guna uh, kitchen towel kita tu kan tisu tisu kat dapur tu untuk serap minyak nah. So minyak tiga kali saja kalau kita guna untuk deep fry. Uh, organ dalaman so yang ni kita dah sentuh tadi. Salam. Em um, okey yang ni MSG. Okey MSG Uh, MSG tu nama benda tu lah, uh, ajinomoto nama tu, nama ajinomoto ah uh, maggi cukup rasa apa lagi ah ya? nama lebih kurang macam tu noh uh, tu adalah jenama uh, brand dia nah so MSG bahan aktif dia MSG bila kita masak still dia akan tukar kepada sodium sodium ada apa garam so kalau kita masak kita letak MSG lepas tu tambah lagi pula atas tu garam ah uh, berapa kali garam nak masuk Selalunya dia akan menyebabkan kita rasa macam okey je kan tapi sebenarnya garam dalam tu natrium sodium dalam tu kita dah guna dah lebih daripada keperluan. Ha? Okey yang ni serat so selalunya kita akan gunakan okey buah-buahan sebagai dessert. Ha so better kita galakkan dessert kita adalah buah-buahan Banding kita bagi puding, kita bagi Cocoa uh, jelly ke apa kan, kek ke so kita uh, lebih baik kita gunakan buah sebagai pencuci mulut. Mm, kalau ada vegetarian vegetarian dia ada tiga jenis um, dia ada yang makan uh, yang memang makan uh, tumbuhan saja, kita panggil vegan yang makan uh, susu uh, dan juga produk susu dan juga tumbuhan kita panggil lacto veggie ataupun lacto ovo vegetarian ni dia ada telur satu lagi. Nah, so ada tiga jenis lah yang vegetarian yang yang dekat Malaysia lah kebanyakannya uh, tiga jenis, uh, tiga kategori lah uh, so apa yang kita perlu buat untuk kalau kita ada uh, kita punya yang request untuk vegetarian kita akan kita perlukan patuhlah dia punya tuntutan dia punya kan keperluan dia tu kita gunakan peralatan vaksinan ataupun kalau macam tuan-tuan perempuan ni uh, dia order kat luar lah uh, dia dia just Uh, beli. Kalau tak ramai lah beli kat luar nah? Kalau ramai perlu ikut saranan macam ni lah gunakan peralatan baksingan. Pastikan kita patuh uh, ikut apa yang dia punya vegetarian jenis apa. kalau dia kata tumbuhan, tumbuhan saja tak boleh campur-campur dengan sebarang uh, haiwan ataupun uh, benda-benda lain lah macam susu dan juga uh, telur nah? Okay. Uh, ini label lah. takut, takut uh, apa orang tak tahu kan nah? Okey protein tiruan uh, maksudnya uh, kadang pasang tak ada dia orang buat macam ayam tapi sebenarnya bukan ayam dia guna uh, protein tiruan protein tiruan yang macam tu nampak nampak sedap lah tapi sebenarnya dia lagi tinggi kandungan pengawet dan juga garam lah so kita tak galakkan sangat lah guna uh, apa uh, protein tiruan lah okay ini labeling saya tak perlu okay yang ini kalau nak cari maklumat untuk kalori kalori ya boleh tengok kat sini okay so saya nak teruskan pada yang ini okay, kenapa 12 makanan dan minuman yang dilarang dijual di kantin sekolah kenapa yang ini yang lama 12 sekarang kita ada 13 Okay, yang pertama adalah makanan dan minuman yang melanggar peraturan-peraturan makanan 1985 seperti yang expired. Ah ha, tahulah ini memang tak boleh ada, tak boleh jumpa. Bila kita buat pemantauan kat kantin sekolah, tak boleh ada lah benda-benda ni lah yang expired. Yang kedua makanan yang berupa berupa permainan ataupun dijual bersama permainan pun tak boleh ada. Kenapa? Sebab tak selamat dimakan, dia kandungan nutrien dia rendah, pewarna yang banyak dan juga kadang-kadang takut tercekik dengan main, ma apa mainan yang yang diletakkan sekali itulah. Mainan tu kecil-kecil je kan. Nah so tak boleh ada dekat kantin sekolah nah. Okey yang kedua adalah makanan yang diproses contoh sausage, nugget. Ah uh, okey. Apa lagi ah uh, bebola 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 ketam yang du, du, buat semalam tu kan tak boleh jual nah. So kenapa dia meningkatkan risiko berlebihan berat badan? So high calorie kan benda tu high calorie, high fat. So dan juga meningkatkan risiko tekanan darah tinggi apabila dewasa. sekarang ni bila kita ada rujukan daripada unit sekolah, kita boleh nampak dah makin ramai even budak darjah satu pun dah ada kecil manis, dah ada BP high nah. so bukan kata dewasa je. Kanak-kanak pun remaja pun dah start ada nah. Okey, yang ketiga adalah makanan ringan. Sebab dia tinggi kandungan gula, garam dan lemak ni biasa kita akan nampak lah memang masin sebab tu orang suka kan sebab dia masin-masin sedap kan. Okey kurang kandungan nutrien yang mengganggu pertumbuhan Nah, Sini kita boleh nampak lah ini dia makan jagung, ini budak ni makan kerepek jagung. Ha, so boleh nampak lah dia punya tumbuh saran ni memang berbeza lah. Okey yang keempat makanan yang dijeruk ha, sebab makanan yang dijeruk sebab lama dia rendam kita tahu lama dia sok tu akan menyebabkan kehilangan nutrien. Dan juga dia akan tambah apa? Gula dan juga garam untuk awet kan? Untuk bagi tahan lama. So yang ini pun akan menyebabkan darah tinggi, kecil manis nak. Okay, produk makanan segera, mie megi, mie segera, mie kap, semua tu tak boleh. Yang ni pun sama. Masin, sangat masin. Gula-gula okay, dan coklat, minuman kodil yang tambah topping, makanan berkrim ataupun bersalut gula. Ni contoh macam kita buat uh, jual Apollo. Apollo tak boleh. Apa lagi jual? Um, Uh, ataupun donat yang ada topping kan Topping macam uh, uh, Daki donat, jeko Itu uh, pun tak boleh lah sebab dia Ada krim dan salut gula lah okay, Produk konfesi ais, uh, jual ais krim kat sekolah Pun tak boleh Isotonik, isotonik 100 plus Kalau dia tengok lah kalau, uh, Kita akan tengok juga keperluan Kalau macam sekolah menengah mungkin dia katakan, contoh hari sukan Kita kan tengok lah kalau yang ada gas semua tu kita akan tengok kat mana dia jual. Tapi kebanyakan kat kantin sekolah tak ada keperluan pun nak jual asetonik nah. Asetonik botani, berprisa dan berkarbonat tak boleh tak boleh ada nah. Okey, kenapa yang ni boleh meningkatkan risiko karies gigi, meningkatkan risiko berat badan dan berlebihan dan obesiti. Walaupun sekarang dia ada zero cook lah kan, zero calorie dan sebagainya, tapi still dia kita kata tak ada kandungan nutrien lah. Okey, hyperaktif. Okey, hyperaktif ada kaitan dengan pengambilan gula berlebihan. So, ah, dia ambil makanan yang tinggi gula, So dia, apa dia nak buat untuk untuk burn dia punya tenaga tu. So dia akan bergerak lah. So dia akan dapat aktif. And then gula lah. Dekat kalsiko kencing manis. Okay. Yang ke sebelah adalah minuman teh dan kopi. Teh dan kopi tak boleh dijual lah. Pada semua student tak boleh dijual teh dan kopi. Kak ha, kat cikgu tak apa lah teh dan kopi untuk student tak boleh sebab tenin dan kafein yang dalam tenin ada dalam teh kafein dan kopi dalam teh dan kopi menghalang penyerapan vitamin dan mineral ha, so bila dia makan tadi katalah ada lok daging kan contohlah kalau contoh ataupun luk ayam so bila dia minum dengan teh teh tarik tadi ke teh tadi ke zat besi tu tak masuk dalam badan sebab apa teh tu penghalang penyerapan zat besi nah Okay, minuman dan um, makanan dan minuman yang beralkohol lah. Tak ada kot lah. So makanan dan minuman apa yang boleh dijual yang ni saya ambil pada pusat maklumat makanan negeri Kedah ha, Dia beri contoh lah. Ha, so tadi kita kata tak boleh makan kan? Tak boleh jual. So nak jual apa kat sekolah? Ha, so ada banyak lagi boleh jual. Ni contoh berasaskan nasi kan? Nasi lemak, nasi goreng, nasi ayam. Ha, so ada lagi lah. Mee, ha, Mi, bihun, kotiau ada lagi kat sini. Okay roti. Nak jual roti apa? Dah tak boleh jual roti ada roti ada krim kan? So boleh jual sandwich, benjo, roti sardin, roti telur, roti bakar. Nah? Ha, kita boleh tengok kat sini. Okay, Kuih-kuih muih ha, yang tak boleh jual tadi ada topping Tak boleh jual kek coklat tak boleh ha, So boleh jual apa macam ni lah Kek okay, kerupuk leko kita bagi jual Sebab apa kerupuk leko dia memang guna ikan lah Ikan segar kan so boleh, buat. boleh jual kat kantin lah So hidangan lauk pau Okey buah-buahan so adalah Ayam ha, so ayam kode tak boleh jual Ayam apa sirap tak boleh tu so, nak jual yang apa So boleh jual jus, air kacang soya, mineral Ataupun ada sekolah yang jual yang macam lemon tu alimau, limau nipis tu boleh je jual. Ada sekolah yang buat soya boleh jual. Okey, yang ni saya tunjuk sikit borang pengendali makan uh, pemantauan hidangan sihat, eh, hidangan sihat lah Borang pemantauan penjualan makanan dan minuman di kantin sekolah. Yang ni yang digunakan oleh uh, inspektor kesihatan ataupun PPKP ataupun pegawai pemakanan yang masuk menilai sekolah. Kalau perasan kat bawah ni, maklumat latihan katering sihat dia ada tiga kategori. Uh, sebab tu kita, kali ni kita panggil sebab uh, untuk completekan sekolah tu dia perlu ada ketiga-tiga kategori ni yang hadir. Pengusaha, tukang masak atau pembantu tukang masak. Kalau kantin sekolah tu, dia tu lah pengusaha, dia tu lah tukang masak, dia tu lah pembantu. So tik kat sini saja pengusaha, buat noted kat sini. Nanti buat noted dekat uh, uh, dekat uh, kendiri tu pun boleh ataupun dekat mana-mana pun tak apa untuk kita alert lah. Uh, sekolah ni memang Uh, ada seorang saja. Memang dia adalah segala-galanya. Nah, ha, boleh. Ataupun bila kita pergi melawat. Bila kita kita punya pegawai pergi melawat ataupun kita punya pegawai kesihatan pergi melawat, menolong PPKP pergi melawat, pihak bangga ada kata, saya seorang saja pekerja kat sini. Nah, so tak, tak ada dah orang lain. Ha, so kita boleh note kat sini lah. Boleh terima. Okay, yang ni tadi kita kata, okay. First kali markah dia, peratus lah kan. So yang pertama adalah mempamerkan kandungan kalori makanan ataupun minuman yang dijual. Sejak 2013 kita duk bagi poster. Tapi poster ni pun hak kerajaan Malaysia, dia pun duit terhad. So kalau boleh siapa-siapa yang ada poster keliru lagi tolonglah limit. kita pun ikut bajet. Kalau ada bajet ada kita bagi. Kalau tak ada apa yang perlu, tuan-tuan perempuan buat kena buat sendiri. Nah, kena buat sendiri. Kalau tuan-tuan perempuan ada jual 10 menu yang hampir sama je setiap hari, just tulis 10 menu tu tampal je dekat kaunter beli makanan nah. Kalau ada lagi yang kita bagi, kalau ada stok kita bagi lagi nah. Kalau tak ada tu terpaksa lah bagi kita pun bajet terhad nah. Uh, so yang tadi tu makanan yang tadi kita kata tak boleh dijual tadi tu. Uh, so kalau salah satu je saja, saja ada, contohlah katalah saya jumpa ada orang jual daging burger ataupun sausage, terus dia akan didak 40 markah. Okey, salah satu tadi ada semua tu didak 40 markah. Okey. Kalau kat sini yang kolom yang satu C uh, kentang goreng, daging burger, sosis, berbola ikan, ah uh, nugget kek ikan satu ikan lokcing ni tak boleh jual kecuali berbola ikan dengan kek ikan yang dibenarkan sebagai perencah maksudnya kalau kek berbola ikan dok jual macam pasal malam tu kan dok buat cucuk-cucuk macam skewers tu tak boleh tapi kalau berbola ikan tu potong-potong uh, kecil-kecil -potong dalam nasi goreng ah uh, letak sikit ayam uh, ada berbola ikan sikit ah uh, tu tak apa nah berbola ikan hanya berbola ikan dan kek ikan ja kalau kita jumpa sosis dalam makanan tak boleh nak. So kita akan tolak 40 markah lah. Okey yang lain-lain ni tadi sama. Okey lepas tu menyediakan atau menjual sekurang-kurangnya satu jenis berbuahan. Buah satu jenis je. Dulu ada dua. Lalu jadi satu je pun tak apa dapat 15 markah. So jual uh, menjual hidangan sayur atau menggunakan sayur dalam hidangan. Kita nampak sikit dalam nasi goreng tu ada sikit sawi pun tak apa. Tapi tak nampak langsung. Dah teropong-teropong pun tak nampak. Ha, didak 15 markah nak. Okey menjual sumber protein secara berasingan Contoh kalau kantin yang pi beli kat kantin lah nah, Ada satu contoh ada jual Ayam ke asing pun dapat Markah ataupun dalam makanan Yang dijual dalam pack food ada Sumber protein ayam sikit pun Tak apa kita nampak kita ada nampak ayam Kita akan bagi markah 10 markah Okey menyediakan atau menjual air kosong Atau air mineral banyak kan sekolah sekarang Dia buat waktu rehat dia memang Pack sesek dengan mineral water kan Nah, So ada jual kat kantin sekolah Dapat juga 8 markah menjual hidangan menggunakan kaedah masakan. Ini kalau kita tengoklah kalau dia jual satu meal saja pedih tak boleh nak nak check lah so mungkin kita akan persampelan sajalah nah. Ha, kalau dia jual dekat kantin maksudnya pelajar dia pergi beli kat bawah banyak makanan dia kita akan tengok tadi ada tak kaedah yang lebih sihat. So markah patuh lebih pada 61 hingga 100. Ha, ini yang kita nak markah 61 ke atas sampai 100 lah. Ha, tapi kalau boleh tak nak lah markah 61 ngam-ngam papa pakah nyawa kan. Kita nak lah yang memuaskan. Memuaskan 81 sampai 100. Okay, eh, sangat memuaskan lah. Tapi at least nak 61 ke atas lah. Nah, baru dia kata, kita kata lulus lah. So, borang ni kita akan bagi dua. Satu salinan kepada sekolah, satu salinan kepada yang kita yang pergi melawat lah. Okey, ini contoh poster kalori. So, saya harap ada lagi lah kot kat, kat ni. Kalau tak ada pun nanti mungkin uh, kita akan rush balik sama ada akan ambil kepada kita di uh, pegawai pemakanan. Lah. Jangan pergi pejabat kesihatan. Lah. Pejabat kesihatan tak ada pegawai pemakanan. Uh, ataupun tengoklah macam mana kalau kita ada lagi stok kita akan bagilah untuk sekolah-sekolah uh, yang tak ada. Sebab kita pun uh, so far tak melawat lagi lah sekolah untuk pegawai pemakanan. Kita tak pergi lagi lah. Mungkin lepas raya kita akan pergi ke sekolah lah. Okey, itu saja untuk saya. Maaflah kalau kabut cakap nak ngejar masa okey saya serahkan balik kepada puan Munira Baik terima kasih banyak kepada puan Jamaatul. Oi, penat dengar tu. Kalau kalau oh. sekarang kita puasa boleh bagi airlah. <laughs> okay, terima kasih banyak-banyak hey. info banyak yang kita dapat dalam masa hampir sejam ni. Baiklah uh, saya pun tak nak membuang masa. Terima kasih Seterusnya, puan. Kita... Terima kasih puan Jamaatul eh. Okey. Seterusnya kita jemput uh, Encik Munir bin Sa'ban penolong pegawai kesihatan persekitaran kanan untuk penguatkuasaan peraturan-peraturan kebersihan makanan uh, 2009. Jadi Encik Muni dah dah share slide ke? Encik Muni ada ada slide ke untuk di share? Ada. Ah uh, sekejap eh, tunggu sekejap eh. Okey kalau kita lihat di Italian YouTube kita yang siaran 1 jam 1 minit setiap 9 saat kita ada 227 talian. Okey harapnya ada yang kongsilah eh. Baik kita jangka lebih tinggi. Okey. Okey saya serahkan terus kepada Encik Munir filan untuk untuk spot seterusnya. Saya cakap kepada dia. Okey Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah uh, selamat petang tuan-tuan dan puan-puan semua. Uh, terima kasih kerana, kerana memberi laluan kepada saya untuk memberi uh, sharing lah sharing berkenaan dengan peraturan-peraturan kebersihan makanan uh, 2009. Uh, saya perkenalkan diri dulu. Saya uh, Munir Bajaban, uh, IK yang uh, menyelia unit uh, keselamatan dan kualiti makanan bagi Pejabat Kesihatan Daerah Timor Laut. Boleh dengar je lah ke Puan? Puan? Ya, sangat je. Bolehkah? Boleh-boleh dengar Okey. Okey, kita teruskan, ya. Ha? <coughs> okay, ada beberapa uh, benda yang akan saya sentuh uh, iaitu yang pertama sekali kita akan uh, sentuh sikit perkenaan latar belakang kemudian kita akan sentuh perkenaan dengan objektif kemudian pemakaian dan juga isi kandungan lah. Okey, uh, latar belakang ni berdasarkan kod amali kebersihan makanan 1974 Okey, peruntukan di bawah atas makanan 1983 iaitu Seksyen 10 mengarah mempunyai kuasa untuk mengarahkan supaya premis peralatan dan juga perkakasan makanan yang digunakan berada dalam keadaan bersih dan suci. Uh, Seksyen 7, uh, 11 pengarah atau orang yang diberi kuasa olehnya boleh menutup premis yang tidak suci selama tempoh 14 hari lah. So kalau kita turun, tim turun, kalau kita dapati premis tu tidak mematuhi kehendak-kehendak kena, peraturan ni. Uh, so uh, kantin ataupun mana-mana premis boleh ditutup selama tempoh 14 hari lah maksimum. Okey, jadi amnya um, adalah peraturan ini menjadikan satu prasarana yang boleh mengawal kebersihan premis makanan dan keselamatan makanan di negara ini bagi melindungi kesihatan awam lah. Kesihatan awam itu kita lebih terpup, tertumpu kepada uh, rakyat, rakyat Malaysia lah khususnya. Untuk objektif khusus ialah memastikan premis makanan bersih dan memuaskan dari segi reka bentuk dan bangunan, memastikan pengendali makanan menjaga kebersihan diri dan mengelakkan amalan yang boleh mencemarkan makanan, memastikan perkakasan dan peralatan yang digunakan sesuai bersih dan mudah dicuci, membantu mengukur dan menyeragamkan aktiviti penguasaan kebersihan makanan di premis makanan termasuk yang dijalankan oleh pihak berkuasa tempatan Kemudian yang terakhir adalah mewajibkan program jaminan keselamatan makanan Seperti HACCP, JSP dan juga JMP di kilang makanan Okey dari segi pemakaian pula Semua premis makanan dari kedai makan hingga ke kilang makanan Perlu memenuhi peraturan-peraturan kebersihan makanan 2009 uh, Melalui taksiran premis itu adalah bangunan atau kemah Atau struktur lain kekal atau sebaliknya Kenderaan, pengangkutan, vessel atau pesawat udara Dan lebuh, tanah lapang atau tempat peringan awam Atau basikal atau kenderaan yang digunakan untuk penyediaan, pengawitan, pembungkusan Penyimpanan, pengiriman, pengedaran dan penjualan makanan Ini adalah tafsiran premis lah Sama ada dia guna kenderaan, dia sendiri van Ataupun apa-apa bentuk yang digunakan khas untuk aktiviti-aktiviti yang saya sebutkan tadi lah Penjualan, pengedaran itu termasuk dalam uh, tafsiran premis Okay, kemudian kita akan ada uh, tujuh bahagian saya akan tentu uh, yang pertama permulaan yang kedua pendaftaran premis makanan yang ketiga perjalanan dan penyelenggaraan premis makanan yang keempat pengendali makanan yang kelima kehendak khas dalam pengendalian pemukusan penyajian penyimpanan dan penjualan makanan khusus yang keenam adalah pengangkutan makanan yang ketujuh yang last sekali adalah pelbagai lah. Okey, ya peraturan satu, okey saya tak sentuh raya ni. Saya forward kita, kita sesi talimat ni semua rangkuman daripada apa yang terkandung dalam peraturan peraturan kebersihan makanan 2009. Okey, saya sentuh sikit berkenaan dengan pengendali makanan. Pengendali makanan adalah terlibat secara langsung dalam penyediaan makanan, menyentuh makanan atau permukaan yang menyentuh makanan, dan mengendalikan makanan yang berbungkus atau tidak dibungkus atau perkakas dalam mana-mana premis makanan. Itu adalah taklimat pengendali makanan lah. <tuh> penghuni pula, orang yang menjaga dan bertanggungjawab menjalankan, mengawas dan menguruskan perniagaan hari ke hari di premis makanan. Maksudnya tokeh lah. Tokeh yang tak terlibat secara langsung dengan pengurusan atau pengendali makanan. Dia cuma bagi arahan saja. Ha, itu adalah penghuni lah. Tuan punya alat-alat mana orang memiliki atau menjalankan perniagaan makanan Atau jika orang itu tidak dapat dikenalpasti Seseorang yang menjaga perniagaan berkenaan. Tuan punya ni tokepsal lah. Ya Boleh marah <coughs> Kemudian bahagian dua pendaftaran premis makanan <coughs> Ikut pada aa, peraturan yang kita ada Iaitu peraturan 3 sehingga 7 Semua premis makanan seperti berikut Wajib didaftar Satu terlibat dalam penghilangan makanan. Yang kedua terlibat dalam catering dan catering makanan besar-besaran. Yang ketiga semua premis di mana makanan disedia, diproses, disimpan dan dihidangkan untuk jualan. Yang keempat semua kenderaan yang makanan sedia dimakan dijual. Okey, empat-empat ni perlu perlu daftar premis mereka. Tarikh Uh, tempoh sah laku bagi pendaftaran premis adalah selama tempoh tiga tahun. Permohonan untuk pendaftaran semula adalah dibuat sebulan sebelum tarikh tamat pendaftaran lah. So lagi sebulan nak expired, ya, uh, kita kena renew that shop. Ini adalah dia punya uh, website lah ataupun database pendaftaran uh, bagi premis makanan. Tuan-tuan, uh, tuan -tuan, perempuan boleh tengok dekat, dekat slide yang saya share ni. iaitu http untuk posim lah posim.moh.gov.my lah tag ni dia akan keluar uh, muka depan macam ni lah so kita boleh tengok lah uh, untuk uh, daftar daftar premis lah kat sini ok ni adalah selalunya orang yang buka kedai ni dia mesti alert berkenaan dengan dengan kesalahan uh, dengan denda-denda uh, yang yang kita keluarkan lah So untuk hari ini saya akan sentuh beberapa compound yang biasa yang biasa kita keluarkan. Kalau kita pi uh, melawat premis, kita buat rating ke apakah kita akan jumpa benda-benda yang kita tak boleh nak nak kompromi dah. So kita terpaksa keluarkan compound lah. Itu uh, peraturan tiga tidak mendaftar premis makanan di dalam posim tadi tu. Uh, sama ada uh, dia ada dua, uh, dua kategori lah. Kategori untuk bagi restoran, kantin dan juga kafe yang uh, kemudian kategori kedua adalah kategori kategori adalah penjaja lah. So kalau gagal <coughs> dia punya nilai compound dia adalah uh, 300 RM300 untuk ti, uh, yang kategori atas lah, restoran, kafe dan kantin. Untuk penjaja nilai compound dia adalah RM100. Untuk peraturan tujuh tidak memperbaharui perakuan daftar ini bila dia dah daftar dia gagal untuk renew uh, posim uh, daftar perniagaan dia tu dalam posim tu dia gagal untuk renew compound sama juga macam yang tak daftar 300 untuk restoran uh, 100 untuk penjaja lah <tuh> ok bahagian tiga uh, perjalanan dan pengendalian premis makanan bab satu kewajipan tuan punya pemunya atau penghuni premis makanan Bab dua, kena am premis makanan. Bab tiga, kena khas premis makanan. Okey, yang kita tengok kepada kewajipan tuan punya atau pemunya, pemunya atau penghuni premis. <coughs> Peraturan 8 memberitahu bahawa mempamerkan perakuan pendaftar, notis basuh tangan, lalarangan sesiapa yang membawa masuk binatang ke dalam premis makanan. Okey, dia kena pamerkanlah. lah aa, iaitu sijil daftar posisi kita. Lepas itu, kalau uh, CJLSSM kalau berdaftar dengan syarikat kemudian dia mesti ada sediakan notis tempat basuh tangan untuk jelas untuk supaya orang nampak <coughs> dan juga uh, stiker berkenaan dengan tidak membenarkan uh, binatang peliharaan untuk masuk ke dalam kondisi makanan lah. Kemudian uh, peraturan sembilan adalah program jaminan keselamatan makanan khusus ini khusus untuk penghilangan makanan sahaja <coughs> Ini okay, dia punya kesalahan dia lah kalau dia gagal mempamerkan kalau kita pergi melu, melawat premis tu uh, dia tidak mempamerkan uh, pendaftaran premis dia ataupun uh, uh, dia punya tempat uh, basuh tangan ataupun uh, stiker penggunaan dengan, dengan uh, tidak membenarkan haiwan peliharaan masuk ke dalam premis nilai compound dia adalah RM200 untuk kantin kafe restoran untuk penjajah adalah RM50 Okey, kewajipan, uh, bab satu juga sambungan tadi, kewajipan tu punya yang tadi tu uh, Peraturan 10, sistem keboleh kesanan, uh, keboleh kesanan makanan uh, Kenal pasti satu langkah ke hadapan dan satu langkah ke belakang Okey, yang ni adalah merujuk kepada uh, pemugusan makanan Yang mestilah ada uh, sistem lah Maksudnya kalau uh, dah jadi apa-apa krisis uh, keracunan makanan berpunca daripada produk makanan tertentu so kita nak detect dari segi pengeluaran dia pengimport sama ada pengimport ataupun uh, local local produk so kita akan trace daripada daripada situlah keboleh kesanan kepada produk makanan tu Okey peraturan uh, 11 kewajipan am tuan punya pemunya penghuni perniagaan makanan okey mematuhi semua keperluan am premis makanan menggaji pengendali makanan yang telah menjalani latihan pengendali makanan pemeriksaan kesihatan dan diberi uh, suntikan vaksinlah untuk pengendali makanan kita lebih familiar kepada uh, suntikan suntikan typhoid lah. Kemudian mengekalkan rekod latihan, pemeriksaan kesihatan dan aktiviti pemeriksaan dan pemprosesan makanan. Okey, kalau gagal uh, kedua-duanya tu pihak pemilik uh, pemunyalah ni lebih kepada kita denda kepada pemunyalah. Pemunya tu uh, peraturan 10 dan 11 iaitu 10 tidak mengadakan sistem pengesanan makanan dia punya kadar denda adalah RM500 ringgit uh, untuk penjaja adalah RM100 untuk peraturan 11 tidak memutui kenda pembuang tugasan am kadar uh, komponen adalah RM1000 dan uh, penjaja adalah RM200 lah Kemudian but dua, kehendak am bagi premis makanan untuk peraturan 12 lokasi peraturan 13 reka bentuk am peraturan 14 bekalan air okey lokasi kita kena tengok dia mestilah premis makanan mestilah jauh daripada punca pencemaran dari segi reka bentuk dia senang untuk jalankan pembersihan dan bekalan air mestilah mencukupi dan dilindungi daripada pencemaran dan perkara peraturan 15 adalah kebersihan premis makanan. Bersihlah dalam keadaan baik, bersih dan kemas. Kemudahan untuk pembersihan, ejen bercuci disediakan dan disimpan perasingan daripada uh, makanan. Tidak boleh bercampur lah. Detergen dengan makanan tidak boleh bercampur. Kemudian peraturan 16, kawalan makhluk, makhluk perosak di premis makanan. Bebas daripada perosak, rawatan kawalan, rawatan kawalan perosak yang sesuai lah. Ikut pada jenis makhluk perosak itu sendiri. Untuk peraturan 17, pelupusan sampah. Sampah naklah dialihkan dengan segera. Seberapa segera bekas bertutup mudah dipersihkan. Eh. Okey, ini adalah salah satu pada punca utama lah. Punca utama daripada gangguan makhluk perosak iaitu sampah. So, setiap kali kalau kita melawat kepada perinci-perinci makanan ni, tempat-tempat kritikal yang kita akan tengok adalah tong sampah lah. Tong sampah mestilah sentiasa bertutup lah lupa tutup uh, ketika proses aktiviti-aktiviti uh, perniagaan dijalankan lah. Selepas kita guna kita tutup. Selepas kita guna kita tutup lah untuk mengelakkan daripada uh, gangguan makhluk rosak. Itu lalat lah. Okay. Kemudian kehendak khas bagi premis makanan. <tuh> Peraturan 18 ni uh, lebih kepada pembukaan pung lantai. Lantai mestilah uh, uh, mudah dibersihkan. Uh, ringkaskan lah. Mudah dibersihkan. Dan uh, uh, tidak uh, licinlah ketika kita berjalan Dan menyalakan air cukupnya Kemudian untuk uh, peraturan sembilan Permukaan dinding uh, Dinding mestilah uh, keadaan yang baik Mudah bersihkan uh, Dibuat daripada bahan tidak telap air Bukan penjeraplah, bukan toksik uh, Dinding lengkung ni macam ni lebih uh, kalau kita tengok kebanyakan dinding ni dia hospital-hospital lah so senang lah cuci lah kemudian peraturan 20 pencahayaan mestilah uh, cukup untuk uh, keseluruhan uh, ruangan premis tu uh, kemudian peraturan 21, uh, ini ada exhaust fan. Mestilah uh, ada exhaust fan untuk mengelirkan hampa keluar. Ya, daripada premis bau-bau tu. Kemudian aa, peraturan 22 siling bukan bumbung mestilah menghalang lah, pengumpulan kotoran lah. Kalau kalau siling yang mudah dicuci lah senang-senang cerita. Kalau selepas digunakan dia senang-senang nak cuci lah bukan yang ada bentuk-bentuk yang yang fancy-fancy lah. Kemudian aa, yang peraturan 23 pintu lah mudah dicuci pengumpulan rata bu bukan penyerap dan boleh ditutup sendiri lah. Peraturan 24 perabot lengkapan dan permukaan yang menyentuh makanan diselenggara dengan baik dan kekal bersih lah. Kemudian peraturan 25 ni adalah yang mana yang saya bagi tahu ni peraturan-peraturan ni semua. Kalau benar-benar ni semua macam pada pandangan ketika mana kita membuat menjalankan pemeriksaan benar-benar ni tak ikut standard. So kita akan cas under peraturan berkenaan lah. Okay, contoh kalau macam penyimpanan, makanan, penyimpanan makanan ni uh, tidak sesuai. So kalau kita akan keluarkan kompon, kompon di bawah peraturan 25. Okay, bilik penyimpanan yang berlainan untuk bahan mentah dan, dan makanan yang telah diproses. Uh, mestilah ada keperluan bagi simpanan sejuk buku. Untuk peraturan 26 bilik persalinan ini lebih kepada uh, premis-premis yang besar lah. Macam Hotel, restoran-restoran besar Dia ada bilik persalinan lah Tak semua lah uh, Restoran, uh, kantin ada Bilik persalinan So benda-benda ni kita akan uh, Sesuaikan dalam keadaan Premis tu sendiri lah Yang okay, kemudian tiga kehendak khas Bagi premis makanan uh, Perlu ada Singki cuci tangan Mencukupi ada uh, ada air yang mengalir yang ada paik lah yang boleh digunakan ada alat uh, ni uh, sabun lah untuk mencuci tangan uh, kemudian uh, alat pengering ataupun uh, tisu ah uh, kemudian kemudahan bilik tandas mestilah mencukupi sama juga mesti ada alat uh, sabun pengering tangan tuala ataupun tisu atau kertas bebas dan bersih dan bebas daripada bau tidak terbuka dan terus ke bahagian ada makanan. Maksudnya pintu tu mestilah sentiasa ditutup, tidak terbuka, bukan bila dia terbuka tu dia terus nampak ke penyediaan makanan lah. So pandangan, pandangan kita kalau kita masuk kita nampak terus kepada tandas. Lah. Kalau tak ditutup nampak agak agak ni sikit lah. <tidak> kemudian kemudahan penyaliran ini sistem sistem ni lah Uh, longkang dia mestilah mencukupi dibina bagi mengelak risiko penyemaran mestilah bersih dan tidak tersumbat Okey ini uh, bahagian empat lebih kepada pengendali makanan bab satu latihan pemeriksaan perubatan dan keadaan kesihatan pakaian dan kebersihan diri pengendali okay. makanan bab dua uh, pelindungan makanan Okey uh, bab, bab satu Uh, setiap orang yang uh, nak mencuburkan diri dalam pengendalian makanan, mestilah pihak majikan mestilah uh, hantar untuk latihan pengendali makanan. Ini adalah wajiblah setiap orang untuk ada uh, ada latihan supaya dia tahu apa yang dia buat, apa yang dia lakukan ketika mana dia berada dalam premis tu. Kita dia dah diberi tajam. Kemudian uh, perlu ada pemeriksaan perubatan keadaan kesihatan untuk kita untuk majikan hire pengendali makanan tu. Wajib <coughs> untuk semua pengendali makanan. Pengendali makanan tidak boleh bekerja di perlindungan makanan sekalian mengidap atau uh, pembawa penyakit bawaan makanan. Okey, ini kesalahan-kesalahan ya yang boleh dikompong kalau dia tak ada latihan. Uh, Nilai compound bagi restoran, kantin dan kafe adalah RM500. Untuk penjajah adalah RM100. Untuk pemeriksaan perubatan, kalau dia gagal buat check up untuk restoran, kantin RM1000. Untuk penjajah adalah RM200 lah. Uh, kemudian pakaian pengendali makanan mestilah bersih sesuai berwarna cerah menyumbang kepada pencemaran dan tidak menyumbang kepada pencemaran makanan. Pakaian yang uh, tidak dipakai disimpan dalam lokal. Ini adalah uh, lebih kuranglah pemakaian dia. Dia mesti uh, kasut yang bertutup penuh. Dia mesti ada tutup kepala. Dia mesti ada uh, apron. Okey untuk pasal sekarang ni kita krisis uh, COVID-19 kita ada tambahan lagi lah. Iaitu uh, perlu memakai face mask dan juga memakai sarung tangan okay, Untuk kebersihan diri juga, uh, kebersihan diri pula uh, Dia mestilah, uh, keadaan dia mestilah sentiasa bersih Kuku tak panjang, dia tidak memakai apa-apa uh, alat perhiasan Contoh seperti cincin, gelang tangan ataupun jam Sewaktu mengendalikan makanan lah jadi okay, ini adalah nilai nilai denda untuk kedua-dua uh, uh, kesalahan tadi lah uh, lebih kepada pengenali kita akan kompaung terus kepada pengenali itu sendiri untuk restoran uh, 100 untuk penjaja pun 100 sama untuk kebersihan diri pun uh, restoran 150 untuk penjaja 100 saja Okey, peraturan 34 kewajipan untuk mengekalkan premis makanan bersih mestilah uh, dia jauh daripada kita punya kebiasaan yang selalu disebut iaitu lilati lah. Premis sentiasa bersih dan bebas daripada sampah serta lilati. Lilati ini adalah lalat, alipas, lalat dan juga tikus. Benda-benda ni lah, aa, uh, rita ni lah akan menyumbang kepada Uh, penyebaran uh, penyakit lah. Okay, bab dua, perlindungan makanan peraturan 35, pengenali makanan perkakas dan sebagainya. Makanan tidak boleh bersentuhan dengan bahan yang boleh mencemarkannya. Okey, kita tak mau ada pencemaran uh, silang lah. Bekas dan perkakas berkenaan baik, bersih, mudah dicuci dan tidak mencemarkan kandungannya. Bekas dan perkakas yang berlainan digunakan untuk makanan mentah dan makanan yang telah dimasak. <coughs> Menggunakan ais dan, dan steam yang tidak mencemarkan makanan. Pembersihan premis tidak dilakukan semasa pengendalian makanan. Maksudnya kita tidak tidak boleh menjalankan apa-apa. Inilah macam contoh nak sapu sampah ke, ketika proses uh, makanan dijalankan. Okey. Makanan yang yang tidak habis digunakan tidak kita untuk untuk premis tidak boleh kita bekukan makanan tu untuk kita nak jual pula esok hari so tak boleh lah kalau kita dapati ah ini adalah aa, nilai dan compound lah nilai compound agak tinggi lah untuk pemilik restoran ni aa, seribu untuk aa, penjaja 250 Peraturan 3.6 penyediaan pembungkusan dan penghidangan makanan sama juga dia lebih uh, dia perlu bebas daripada pencemaran, bungkus makanan dapat melindungi makanan daripada pencemaran. Ini lebih kepada aktiviti-aktiviti uh, ini semuanya me menjurus ke arah kita mengelakkan daripada pencemaran. Suhu simpanan uh, setiap makanan pun memainkan peranan untuk mengelakkan uh, <coughs> risiko uh, dia mudah rosak lah. Setiap makanan tu dia punya suhu dia berbeza-beza. Perkakas belainan untuk makanan daripada freezer. lah. Ini yang special lah kita tak boleh campur. Ini lebih kepada uh, pegangan kita lah. Okay. <tuh> Peraturan 37 penyimpanan, pendedahan atau pameran makanan untuk dijual. <tuh> Mestilah bertutup lah. Okay kadang-kadang kalau yang tempat-tempat saya pernah ada pengalaman lah kalau kita tengok tempat-tempat uh, uh, contoh menjual goreng pisang tepi-tepi jalan tu uh, so untuk mengelakkan uh, uh, yang jual memang betul-betul dekat uh, jalan utama so dia akan ada risikolah dekat situ kalau kita letak plastik lusinan untuk menutup makanan sekali, uh, itu sekalipun akan kita nampak kesan-kesan habuk Apatah lagi kalau kalau makanan tu terdedah secara langsung dijual macam tu saja, bayangkan tuan-tuan. Kita akan makan habuk tu lah masuk dalam badan kita. <coughs> so inilah tugas kita untuk menjaga daripada benda-benda ni lah. <coughs> okay, kesalahannya RM1,000 uh, uh, kalau kita pergi, dia gagal. Kita tengok pemasaran kita, uh, makanan terdedah tak bertutup langsung. So, kita akan bagi kompaun lah dekat dia. RM1,000 uh, untuk penjajah, uh, RM1,000 untuk penjajah RM250 lah. Okey adalah dari segi penyimpanan makanan. Kalau tuan-tuan perempuan tengok setiap makanan yang disimpan ni perlulah uh, dilabelkan tepung gandum, garam, gula, apel dan untuk makanan-makanan uh, yang uh, Uh, senang expired Dia perlu ada note down sikit dekat label ni uh, Bila expired Ataupun bila tarikh dia buat penyimpanan So kita akan ada <coughs> Ada uh, first in first out makanan tu Kalau kita uh, letak tarikh lah Senang kita nak monitor Okay tengok lah makanan semua dilabelkan Okay <coughs> Kemudian dia ada jarak juga Makanan diletakkan pada jarak minimum 15 cm Dari dinding dan jarak 20 cm dari atas lantai maksudnya 20 cm sebab tu kalau kita pergi uh, buat permohonan kita tak boleh tengok uh, kita akan bagi surekan kepada pemilik premis tu kalau dia letak direct tu kepada lantai dia perlu uh, lapik makanan tu uh, makanan mentah tu di atas uh, pallet lah letak pallet uh, minimum uh, 20 cm lah kalau lagi tinggi dia letak pun terpulang pada dia so jarak dengan dengan dinding uh, 15 cm okey uh, dia punya kesalahan dia uh, penyimpanan tadi ni kalau gagal uh, nilai compound dia ni adalah RM1000 untuk penjaja adalah RM250 Okey, bahagian lima kebualan khas dalam pengenalan, penyediaan, pengurusan, penyajian, penyimpanan dan penjualan makanan khusus. Eh. iaitu daging, ikan, aiskrim dan konfeksi sejuk beku, susu, ais, mesin jual. Okey, untuk uh, ais, eh, bahagian lima untuk ais, pengangkutan okay, kenderaan tu mestilah uh, bebas daripada uh, pencemaran lah Bekas, bersih dan ditutup Tidak terdedah kepada lalu lintas eh. So kalau kita tengok lori ais tu Memang Uh, dia bertutup keseluruhan lah. Dia ikut uh, comply kepada, kepada kita punya peraturan. Ni kalau uh, dia dapati gagal bawa ais macam tu sahaja. Terdedah. So untuk ni Kentin uh, kantin nilai compound adalah seribu. Untuk penjaja adalah dua ratus lima puluh ringgit. Ini untuk kenderaan yang menjual makanan. Okay. Macam food truck apa semua tu lah. Okay. Kenderaan bersih dan berfungsi dengan baik ada kemudahan untuk mengisi makanan dengan bukan makanan eh? untuk sampah dan juga untuk makanan tidak mengangkut bahan bertoksik boleh mengekalkan suhu ini bergantung kepada jenis makanan yang nak dijual tu lah kriteria-kriteria tu kita akan tengok bergantung depend kepada makanan uh, yang dihidangkan uh, kepada ya oleh food truck berkenaan lah Okay, kalau dia membawa kejir, dia perlu uh, khaskan lah. Okay, selepas digunakan perlu uh, selepas selesai uh, penjualan perlu dibersihkan untuk untuk tugas, tugasan esok pula lah. ni compound uh, pun lebih lebih kurang yang tadi juga kalau gagal uh, nilai dia adalah 1000 uh, penjajah adalah 100 okey tafsiran ni saya dah bagi tahu dah tadi tafsiran pengemukaan Okay, saya skip lah sebab ada banyak slide lagi ni. <coughs> okay. Uh, okay, sekiranya tuan-tuan pemilik premis di compound, uh, uh, pembayaran compound boleh dibuat secara tunai. Uh, wang pos, pesanan bank atau bank draft kepada pegawai kesihatan daerah yang mengeluarkan compound tersebutlah. Kalau tuan-tuan berada di daerah Timur Laut, So uh, Bindrah tu mestilah uh, merujuk kepada pejabat kesihatan daerah yang mengeluarkan kompaun tu. Okay ni kalau Okay kalau kita uh, IK yang mengeluarkan pemeriksaan premis yang kita lakukan tu kita keluarkan kompaun. Compound tu dia ada ada tempoh lah. Ada tempoh uh, 45 hari kalau dalam tempoh kita compound tu, kalau pemilik premis tu gagal untuk membayar compound dalam tempoh yang ditetapkan, pihak kita akan merujuk kes berkenaan ke mahkamah. Okey, Mahkamah maksudnya kita akan panggil orang yang gagal bayar compound tu untuk hadir ke mahkamah. Kalau dicabitkan kesalahan dekat mahkamah, nilai denda dia tidak melebihi RM10,000 ataupun penjara tidak lebih daripada dua tahun. Itu saja. So uh, macam kes-kes yang mana pemilik premis yang pernah ada pengalaman kena kom kena kompaun. Contoh kalau dia dia jangan biar biar notis kompaun tu sampai tamat tempoh lah. Uh, dia kena ada inisiatif untuk uh, contoh kalau dia tak uh, dia ada masalah kewangan dia mai berjumpa dekat uh, pejabat yang mengeluarkan kompaun tu pejabat daerah pejabat kesihatan daerah yang mengeluarkan kompaun tu Main berbincang dengan kita sama ada dia nak minta untuk lanjutkan tempoh Tempoh notis tu So uh, dengan budi bicara kita, kita akan lanjutkan lah Sehingga beberapa hari lah Untuk dia selesaikan compound. Uh, Kalau dia gagal juga Barulah kita akan bawa kes tu ke mahkamah Okay uh, Setiap aktiviti-aktiviti yang kita jalankan ni Kita uh, termaktub di bawah warta kerajaan apa-apa juga aktiviti yang kita jalankan uh, dia uh, mer, uh, dirangkumi oleh uh, waktu kerjaan. Okey, kalau tuan-tuan uh, nak merujuk berkenaan uh, uh, ceramah yang saya bagi tadi, uh, tuan-tuan puan-puan bolehlah uh, mendapatkan waktu ini di percetakan uh, nasional berhad ataupun laman web uh, bahagian keselamatan kualiti makanan iaitu yang di bawah Seksyen perundangan So, kita boleh download dan kita boleh rujuk dekat situ. Peraturan-peraturan uh, dan juga kesalahan-kesalahan yang boleh di-compound lah. Dengan nilai compound sekali dia akan ceritakan situ. So, untuk tuan-tuan uh, dan perempuan, uh, mohon untuk, untuk download lah benda ni. Supaya kalau kita masuk, mungkin kita masuk premis untuk kali pertama, kita akan bagi uh, pendidikan kesihatan dahulu supaya dia ambil maklum benda-benda tu mungkin dia bangun. Untuk second time kita masuk Masih lagi berlaku Barulah kita akan Keluarkan kompak So ada apa-apa soalan uh, Saya rasa Kakak tu sahaja Saya punya uh, taklimat sharing lah uh, Puan uh, saya rasa uh, Dah habis dah Kalau ada apa-apa soalan Boleh Boleh ajukan lah Saya akan buat uh, On the spot Kalau tak boleh Saya akan kavi soalan tu akan respon kepada pada masa akan datang itu saja Puan daripada saya terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baik, baik terima kasih banyak Encik Munir uh, dari PKD Timur Laut okey kalau kita lihat kepada soalan-soalan di laman komen ni Tidak ada soalan lah dan ada pertanyaan tentang perbezaan kompaun Yang ketara telah pun dijawab oleh, oleh Encik Faisal Iaitu Uh, perbezaan compound adalah mengikut kategori premis makanan betul kan cik Munir yang ada 300 ada 1000 macam tu kan ada beza ya ya dia ikut kategori premis tu betul okey baik okey terima kasih uh, sekali lagi cik Munir kita Sama. beralih ke slot seterusnya lah slot yang ketiga slot yang ketiga iaitu um, berkenaan dengan taklimat yang ditunggu-tunggulah harapnya. Sebab ini adalah selalu dilakukan oleh uh, pengusaha kantin ataupun yang yang berurusan di kantin. Penilaian kebersihan kantin yang kita lakukan secara sendiri itu ataupun penilaian kendiri. Jadi uh, dengan tidak membuang masa, saya menjemput Puan Azizah bin Ghazali, Pegawai Teknologi Makanan untuk meneruskan slot terakhir kita dengan penilaian kendiri. Okay, uh, ada slide-nya Puan Azizah? Okey, sekejap ya. Boleh boleh okay, Mungkin Puan Azizah ni adalah uh, Wajah yang dikenali kot Selalu masuk ke kantin sekolah-sekolah Dari semua laut lah. uh, Beliau antara salah seorang Yang selalu turun ke sekolah Untuk buat pemeriksaan okay, Saya akan sharekan slide Puan Azizah okay, Puan Azizah boleh teruskan dengan taklimat kita Okey, Assalamualaikum dan selamat petang uh, Saya ucapkan terima kasih Pada Cikgu Munira Okay, so saya perkenalkan diri saya, saya PTM Azizah binti Ghazali. Uh, di paparan sekarang saya rasa adalah laporan kendiri kantin sekolah. Uh, pihak KPM saya rasa faham dan aware. Uh, program kendiri ni adalah program uh, pihak KPM dan kami sebagai uh, pegawai teknikal bantu untuk dari segi taklimat macam mana nak buat kendiri itulah. Okay, so saya amat berharap uh, tuan puan dapat berikan perhatian. Okay, sekarang ni saya rasa uh, pihak uh, PKD pun dah masuk untuk penilaian uh, fasa satu sekolah. Okay, so sebenarnya bila uh, penilaian fasa satu uh, tuan puan di kantin dah boleh perasan yang dapat grade A ke grade B ke grade C ke. Okay, so boleh nilai semula. Nilai tersebut sama tak dengan pelaksanaan kendiri yang tuan-puan buat? Okay, so seandainya tidak. So maksudnya mungkin pelaksanaan cara pengisian borang kendiri tu tak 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 dibuat dengan cara yang terbaik. Okay. So uh, kalau tuan-puan perasan untuk elemen kendiri ni kita ada 12 uh, elemen lah. Dan setiap elemen ni uh, dibawa uh, membawa beberapa markah. So, sekiranya tuan-puan tidak melaksanakan uh, Perkara elemen tersebut uh, Markah akan dipotong Okay, so kalau tuan perasan kat sini, markah yang tertinggi adalah uh, Di bawah elemen makanan uh, Dan seterusnya adalah elemen pengendali makanan tu sendiri Okay, so kita teruskan Okay, untuk makanan Kalau tuan perasan kat sini, uh, ramuan uh, Dan makanan mentah berkualiti, label mematuhi peraturan pembukusan sempurna dan disimpankan di tempat yang sesuai. Uh, untuk label mematuhi peraturan ni, seandainya tuan-puan uh, tukar, tukar bahan pembukusan tu, maksudnya letak dalam kontainer yang lain, pastikan ada label. Pastikan ada label dan ada uh, tarikh, tarikh expired lah kalau ada. Okey. Uh, dan seterusnya untuk uh, kawasan penyimpanan saya perasan dekat setiap kantin uh, mungkin sesetengah kantin dia ada bilik uh, stok kering dan kemungkinan ada juga yang tak ada so sekiranya tuan-puan ada bilik stok kering pastikan bilik ter bilik tersebut diselenggaralah maksudnya senang untuk kita buat uh, penyelenggaraan pembersihan uh, pastikan juga tiada makhluk perosak di situ okey uh, sebab saya perasan ada setengah uh, Bilik store ni, aa, dijadikan tempat Pengumpulan barang-barang Yang tak terpakai, aa, so sepatutnya Kalau ikut peraturan tadi Kita faham, dia punya Cara penyimpanan mesti aa, Berapa tadi? Daripada Lantai 20 cm, daripada Dinding 15 cm, so benda tu Kena adalah, maksudnya bila kita Simpan memang tak boleh, aa, direct on floor tu kita tak benarkan, Okey, Sebab apa kita nak mudahkan untuk aa, Buat pencucian Kita nak pastikan bila Uh, tidak diletak terus di atas lantai tu Tak adalah juga Makhluk perosak yang akan bersarang di bawah dia Yang kita tak perasan Okay So kalau ikut bahan mentah tadi Pastikan berkualiti uh, Segar tak rosak uh, Tak menglembung Especially kalau uh, Bahan mentah dalam tin lah Okay uh, Jangan kata nak beli waktu sale dapat murah kan uh, Tapi pastikan Benda tu tak menglembung Sebab kita faham bila menglembung ni Maksudnya ada tindak balas kimia dalam eh uh, tu sendiri. Okey. Ah uh, okey, ni contoh kalau tuan puan perasan adalah uh, cara penyimpanan yang tak dibenarkan. Kalau tuan puan perasan, uh, okay. ayam diletakkan direct di atas lantai. Memang tak boleh lah. Okey. Uh, penggunaan uh, pisang yang telah rosak. Okey, uh, makanan dalam tin yang tindah kemek. Okey, benda ni semua pastikan tiada. Okey. Uh, untuk penyimpanan Uh, dalam stock ring Dalam chiller uh, Maybe setengah kantin ada freezer So pastikan tuan-puan mempunyai label Label setiap bahan mentah tersebut Dan uh, letakkan uh, Tarik expired uh, Kalau ada tarik luput uh, Letakkan tarik luput So saya rasa paling mudah uh, Maybe boleh guna masking tape uh, Sebab masking tape tu kita boleh uh, Lekat dan tarik kan Okay uh, Okay seterusnya Pastikan makanan masak, sedia dimakan makan dan bahan mentah diasingkan Haa, maknanya kata tak adalah nanti dekat table penyediaan makanan tu Haa, kita tengok kat situ ada roti Haa, pada yang sama tengah potong daging kat sebelahnya Haa, so benda tu kita kena asingkan tempat penyediaan tu sendiri Okay, so ini contoh Contoh kalau, kalau tuan puan boleh Maksudnya dia, dia asingkan menggunakan Uh, Color yang berbeza Sebab apa? Sebab kita ni manusia ni Senang sikit bila tengok warna ni kita tahu Oh bahan merah, uh, warna merah Benda ni guna untuk bahan mentah Kan? Kalau kalau tak kita Tapi selalunya jarang lah saya nak Jumpa kalau ada pun mungkin satu dua Tiga kantin, uh, satu dua kantin kan uh, Tapi sebaiknya Apa-apa uh, pemotong kita asingkan Ikut warna uh, Pisau kita asingkan ikut warna Okay So nak highlight kan Penyediaan bahan mentah aa, dan bahan siap tu perlu dibuat aa, di tempat berasingan. Tapi let's say lah dalam aa, dapur kecil kan. Okay, so kita ada satu je ni, table penyediaan. So pastikan waktu kita buat tu, waktu yang berbeza lah. Kita asingkan ikut waktu. Maksudnya kita buat satu-satulah. Supaya tak adalah berlaku pencemaran silang di situ. Okay. Okay, untuk aa, bahan mentah yang kita dah beli. Pastikan kita simpan terus dalam peti sejuk. Sebab apa? Kadang-kadang kita datang, saya datang waktu pemeriksaan, ada juga bahan mentah yang lambat disimpan. So kalau tuan-puan tahu pertumbuhan bakteria ni cepat berlaku pada suhu yang suhu biasa kita sekarang ni lah. So kita kena pastikan dia disimpan dalam peti sejuk dengan cepat untuk elakkan pertumbuhan mikroorganisme. Okey. Um, pastikan juga peti sejuk kita uh, berfungsi dengan baik dan capai suhu penyimpanan yang sepatutnya. Kalau tuan puan perasan dekat sini, markah di merit dia adalah 8 kan. Ha so ini adalah elemen-elemen kritikal yang kalau uh, pegawai berkuasa masuk bila ada ketidakpatuhan di sini akan tinggilah markah yang ditolak. Okey. Uh, Okey, tuan-puan tengok dekat paparan sekarang adalah uh, cara penyimpanan dalam uh, peti sejuk. Kan, kita boleh nampak dekat gambaran ni uh, cara simpan yang terlalu padat. Uh, dan tak disimpan dalam bekas mengikut uh, kategori bahan. Uh, tiada label. Kan, kalau kita tengok dekat uh, gambar bawah sekali, uh, peti ais tersebut terdapat sisa uh, darah. Kan, so maksudnya tak berlaku penyelenggaraan yang baik lah Okay, dan seandainya simpan dalam uh, peti sejuk Pastikan tadi saya kata ada label kan Label, ha, selalunya kalau mungkin ada uh, Bahan kisar bawang, uh, bahan cili dan sebagainya So mungkin tak ada expired date betul Tapi letakkan tarikh proses tu buat Okay, tulis dekat masking tape tu uh, label kan Okay, dan bila kita simpan dalam peti sejuk Uh, pastikan bertutup. Maksudnya kalau kita letak ayam uh, atau ikan, pastikan kita wrapping lah. Kalau kita bukan guna kontena yang sebetulnya, uh, tak ada penutup kan, uh, kita wrapping kan dekat atas tu. Okay. So saya rasa pada tahun 2016, kita pernah uh, memberi uh, termometer. Seperti gambar di paparan lah. So, saya amat berharap setiap kantin masih ada termometer tersebut. Sebab sekiranya tak ada, macam mana tuan-puan nak uh, merekod dalam borang kendiri ni? Sebab dalam borang kendiri ni, dia memang dah tulis uh, suhu yang tuan-puan kena capai. Contoh kalau chiller. Uh, kena pastikan kosong hingga 4 degrees. Okay? So, kadang-kadang saya perasan juga uh, kalau chiller ni, kosong. Uh, terdapat bahagian-bahagian yang berkarat. So pastikan benda tu a uh, di maintain lah. Ha maksudnya penyelenggaraan tu kena sentiasa berlaku. Okey. So tadi 8 markah juga. Uh, sekarang pun 8 markah kan. So uh, setelah bahan tu uh, disiapkan, pastikan disimpan dalam bekas yang bertutup dan suhu bersesuaian. Okey. Kalau tuan puan tengok di paparan uh, ada gambar thermometer ni kan okey so kita nak faham pada suhu a uh, 5 hingga 63 ni adalah suhu di mana bakteria uh, hidup membiak uh, dan dia akan berganda-ganda so kalau kita kita tengok dekat kita punya uh, kantin memang suhu biasalah betul uh, that's why saya kata setiap bahan mentah yang dibeli uh, perlu disimpan segera dalam peti ais Aa, ataupun sejuk beku lah okay. So aa, sebab suhu luar tu Memang suhu untuk bakteria suka aa, Untuk bertambah dia punya aa, Bilangan dia okay, Kalau kat sini tuan-puan kena pastikan aa, Makanan yang dimasak tu Mencapai 63 degrees So kalau ikutkan ini pun ada Dalam borang kendiri aa, Saya tak pastilah adakah tuan-puan memang aa, Check Ataupun sekadar tanda sahaja di situ Okay So kalau bahan uh, makanan sejuk 4 degrees uh, Kalau sejuk beku minus 18 Okay so saya nak highlightkan juga Pastikan tiada penggunaan surat kabar uh, Sebagai alas kan Okay tak pun kadang-kadang kita perasan uh, Kantin uh, sebab sekarang ni Kita boleh uh, masuk endemic covid kan Okay so mungkin makanan dah dibungkus siap-siap lah uh, Kalau sebelum ni kita punya uh, Kebanyakan yang saya jumpa Uh, pinggan makanan tu di, di, ditindan-tindankan. Uh, so benda tu tak dibenarkan lah. Okay. Ataupun uh, dia ditutup makanan tu dah dihidang dan ditutup menggunakan uh, plastik. Uh, sepatutnya kena ada proper container lah untuk simpan bahan tersebut. Okey. Okey, masih lagi dalam bab makanan. Okey, pastikan makanan, uh, penyediaan makanan dijalankan di tempat yang bersih tinggi dan kalis air. Okey so far saya perasan dekat kantin memang akan ada meja lah. Ha. Tapi seandainya tiada, tak boleh nak buat penyediaan tu di atas lantai. Memang kita tak benarkan lah. Okey. Okey so, so boleh tengok gambar dekat slide sekarang. Uh, makanan disediakan di atas lantai. Uh, tak pun uh, tak pun uh, makanan tu di uh, Yelah, uh, diletak, direndam di atas lantai Okay, so semua kerja penyediaan makanan Perlu dibuat di atas meja Okay, uh, pastikan meja pencucian kalis air bersih dan dalam keadaan sempurna Kita tak nak juga meja penyediaan tu uh, Maksudnya dia kotor lah uh, Sebab pada tahun 2018 tak salah saya Kita pernah buat swap kan uh, uh, Pada kantin-kantin yang terpilih lah So kita lihat Kebersihan tu kurang memuaskan Okay So ini meja kayu Memang tak dibenarkan So sepatutnya kita menggunakan meja yang kali ikut gambar ni Celestilah Tapi mungkin di kantin Seandainya pakai meja kayu Dia perlu dilapik lah Maksudnya permukaan Meja tu dicuci Senang dicuci Okay Okey, tadi bab makanan. Kalau kita perasan kat situ tadi markah dia empat puluh kan? Okey. So untuk pengendali makanan ni markah dia tadi dua puluh. Macam yang uh, Cik Muni bentangkan tadi, uh, pastikan uh, pekerja tu menjalani pemeriksaan kesihatan. Okey, so kalau ikut kita ni kat sini pun kritikal. Maksudnya kalau tuan-puan ada pekerja yang tak Uh, expired ataupun belum mendapat suntikan anti typhoid uh, memang markah akan ditolak tu agak tinggi. Okey. Ini markah dalam tuan puan punya uh, borang kendiri ya. Ah uh, dan mungkin dia ada berbeza sikitlah dengan borang pemeriksaan yang pegawai kita pakai dekat lapangan. Okey. Um sebab apa kita kita perlu dapatkan anti typhoid ni? Sebab kita nak avoid demam kepialu kepelia, uh, So kita uh, Sebab ada setengah orang yang uh, Dia sihat tapi dia carrier ha, Okay Okay uh, Dia pun sama Pastikan uh, Tiada uh, sihat dan Tiada tanda-tanda penyakit uh, So sebab kita ni baru lepas uh, Covid kan uh, melalui Fasa pandemik Covid uh, So saya rasa semua orang alert lah uh, Itu antara penyakit berjangkit kan Ah ha, so mungkin juga bila bila ada pekerja yang tak sihat saya harap ha, ha, ketua ha, maksudnya pengusaha tender utama ni fahamlah ha sebab apa kita tak nak bila ada pengendali makanan yang tak sihat sebenarnya dia mempunyai keberangkalan tinggi untuk ha, dia sediakan makanan tu makanan tu pun nanti akan ada bakteria okey okey kat sini tadi kita dah highlight Uh, mesti ada uh, uh, memakai pakaian, uh, pakaian yang bersih, penutup kepala, apron yang bersih dan sesuai Kalau ikut atas kita, um, uh, pasti uh, memakai uh, apron tu adalah uh, warna yang cerah okey okey kat sini kita boleh nampak lah ada penutup kepala Tapi mostly kadang-kadang saya jumpa adalah topi lah okey dan baju dia bersih, uh, dia ada apron, uh, kasut bertutup dan mungkin ada certain uh, dia perlu untuk memakai sarung tangan. Okey. Uh, ni sekadar gambar nak, uh, nak share dengan tuan puan. Okey. Uh, kat sini memang ada ya. Uh, yang mana kena pastikan pengendali makanan tu memakai kasut yang sesuai. Bukan apa. Selalu sangat kita jumpa uh, pengendali makanan tu pakai slipper je kan. Uh, sebenarnya kenapa kita pakai kasut? Satunya memang adalah dalam akta kita. Uh, tapi sebab apa bila kasut ni kita senang untuk bergerak tak adalah berlaku tu minyak dan sebagainya dia akan melambatkan ada pencemaran di situ. Okey. Okey ni slipper tak dibenarkan. Aa, perlu untuk memakai kasut yang bertutup. Okey untuk pengalih makanan juga perlu mengamalkan kebersihan diri yang betul. Okey maksud kat sini aa, kuku ni memang kena pastikan lah eh. Ya. kuku, aa, kuku pendek Uh, tidak memakai sebarang-barang perhiasan Kadang-kadang kita jumpa Ayalah, uh, selalu pakai cincin tu standard lah kita jumpa kan uh, Tapi kena pastikan bila tuan-puan Berada dalam premis untuk menyediakan makanan Pastikan tidak memakai sebarang aksesori Okey. Uh, okay, barang peribadi dan pakaian tak boleh disimpan di kawasan proses uh, Bukan apa, kadang-kadang kita jumpa uh, Apron letak dekat kerusi Itu uh, selalulah Okey. Ah, uh, okey, tadi adalah pengali makanan. Okey, yang ketiga adalah uh, peralatan dan perkakasan. So, kalau tuan-puan tengok balik uh, apa barang-barang yang ada dalam kantin ni, dalam dapur kita ni. Okey, so pastikan barang-barang tersebut uh, masih sesuai diguna pakai. Ah, uh, pastikanlah tak adalah uh, pinggan yang kita jumpa dah sumbing, uh, tak pun uh, pisau yang hujung dia dah terpatah So, pastikan semua adalah bersih, sempurna. Okay. Um, okay. Kalau ikut gambar di paparan saya ni, uh, adalah uh, antara peralatan yang tak diselenggara dengan baik lah. Okay. So, sebenarnya benda ni nak kena selenggara dan buat cucian. Uh, kan, kalau macam freezer uh, peti ais ni kita nampak sebenarnya, tak dicuci mengikut waktu yang sepatutnya lah. Lama-lama dia akan bertambah kotor lah. Ha. Okey. Perhatian juga. Okey kadang-kadang ada certain kantin sayang-sayang nak simpan kan. Ha, contohnya especially kalau certain tu memang kotak lah. Kotak daripada bungkus uh, kotak untuk bungkus bahan mentah yang sampai kan. Air kotak dan sebagainya. Dan kotak tu dia biar stack lama dalam uh, kantin. Ha, sebenarnya kotak-kotak ni Perlu dibawa keluar dengan segera ha, Itu adalah daripada bahan mentah Tapi mungkin juga ada certain gantin yang Ada peralatan-peralatan yang uh, Tak nak dibuang tapi tak bawa keluar juga ha, So sebab apa? Benda-benda yang tak digunakan dalam dapur uh, Pastikan barang tersebut dibawa keluar Okay Sebab apa kalau tak bawa keluar Nanti dia tak pakai juga So, nanti dia akan ada pencemaran Maksudnya ada habuk dan sebagainya ha, So, benda macam tu akan menambahkan kerja kita pula Nak buat pembersihan, betul? So, seandainya benda tu dia bawa keluar Tak payah fikir dah Okay, okay. So, ni contoh Seandainya ada peralatan yang rosak Tak boleh uh, digunakan Perlu dia keluar dan premis. Okay Kalau kalau katalah peralatan tu perlu kelusan ha, Balutlah dulu, balut dan label supaya apa supaya peralatan tu taklah uh, ada kotoran di situ yang perlukan pembersihan at least bila balut dia dah memudahkan kerja kita nantilah Okay, so kat sini uh, pencucian dilakukan di tempat yang tinggi Okay, bukanlah maksudnya uh, basuh ayam tu duduk duduk mencangkung macam tu kan uh. so dia kena ada singki yang tinggilah pencucian tu perlu dibuat uh, di tempat yang tinggi Okey, ha ni contoh yang saya cakap tadilah. Maksudnya dia buat benda tu atas lantai. Kita tak benarkan sebarang aktiviti penyediaan makanan ataupun cucian di atas lantai. Okey. Hmm. Untuk bahan pencuci. Okey, tuan puan akan ada bahan pencuci kan? Bahan pencuci untuk membersihkan pinggan-pinggan, bekas-bekas. So pastikan bahan pencuci ini disimpan di rak yang berasingan daripada kawasan proses uh, penyediaan makanan tadi dan sebaiknya kalau boleh simpan dalam bilik yang berkunci lah. Okey, seandainya tak ada, okey saya sertakan. Sebab kebanyakan yang saya jumpa sebelum ni lah uh, bahan pencuci tu disimpan dalam bekas uh, seperti di paparan. Uh, maksudnya bekas tu akan uh, meragukan kita kan. Uh, so sebenarnya bila bila daripada bekas pencuci asal tu kita transfer kan. So pastikan kontainer ini dilabel lah. Okay. So kebanyakan yang kita jumpa sebelum ni tak berlabel. Dan saya maksudkan tadi untuk simpan di rak berasingan. Kalau tak boleh lah. Tak ada tempat yang lain. Tak boleh nak berkunci. Ha, bubuh je dalam bekas satu bekas kontainer. Ha, maksudnya kita ada kawalan lah ke atas dia. Ha, bukanlah banyak-banyak-banyak letak bawah meja penyediaan. Ha, bukan macam tu. Okey. Okey, kemudahan pencucian tangan nombor empat eh. Kemudian pencuci uh, pencucian tangan ni selalu saya perasan uh, cikgu pun kadang-kadang dengan puse lebih faham budak uh, apa murid nak cuci tangan tu. Uh, sebenarnya bukan kita nak cakap pasal murid tu. Uh, sebenarnya pengendali makanan tu sendiri. Maksudnya tukang masak tu uh, tukang yang sediakan bahan mentah dan sebagainya. Perlu ada satu sinki uh, Cuci tangan ha, Memanglah dalam kantin Katalah puan kantin saya kecil pun ada satu sinki Okey tak apa Tapi pastikan uh, Sinki tu lengkaplah dia punya kemudahan Ada sabun pun cuci um, Ada dia punya uh, uh, Tisu Tisu disiarkan dekat situ Tak adalah macam sabun yang ada Adalah sabun basuh pinggan nah, Bukan macam tu uh, Maksudnya untuk Pengendali makanan itu sendiri Cuci tangan Okay. Uh, ni contoh uh, setengah gambar restoran lah macam ni kan. Uh, tapi kalau kantin yang saya jumpa mostly kadang-kadang satu singki sahaja. Uh, tapi pastikan singki tersebut mempunyai kemudahan yang sepatutnya. Ada sabun cecair. Bukan sabun buku ya, sabun cecair. Uh, ada uh, tisu tangan ataupun uh, pengering ni tak mungkin lah. Maksudnya tisu. Tapi pastikan jugalah tisu ni bukanlah tisu yang yang boleh melekat tu kan ha. Okay Okay, nombor lima adalah Bekalan air uh, Saya faham sumber air adalah Sumber air daripada uh, Maksud dia PD yang sekolah provide lah Okay, tapi pastikan Dekat sinki tuan-puan tu uh, Tidak menggunakan sebarang sambungan getah Okay Macam gambar ni kan uh, Ada maksudnya Kepala paip tu pakai sambungan getah Benda ni tak dibenarkan Kadang-kadang kita perasan eh pakai tapi dekat borang kendiri pun tak pangkah. Uh, so saya, saya pun tak pasti faham ke tak faham ni sebenarnya. Okay. So nak kata bekalan air tu pastikan selamat. Sekiranya tuan-puan ada filter eh. pastikan filter ni diselenggara lah. tak adalah kita pergi tu kita tengok filter ni hitam je. Tak tahu bila last tukar dia. so kalau ada yang bagus mungkinlah dia akan tulis Tampal je kan maskitip tadi. Ha, tarikh bila last tukar filter. Ha, baguslah tu. Okey. Uh, peparitan dan perangkap makanan. Okey. Kebanyakan kantin yang saya jumpa tak adalah longkang dalam kantin tu kan. Ha, maksudnya longkang dekat luar. Okey. So pastikan longkang kat luar tu tak adalah sisa-sisa ha, makanan yang tersumbat. Ha, longkang tu bersih dan sempurna. Maksudnya air dia mengalir lah. Okey. Ha, cuba tengok gambar ni. Maksudnya nak kata dekat situ uh, terdapat sisa-sisa makanan yang tak diselenggara lah. Okay. Uh, okay, point dua adalah perangkap makanan. Kadang-kadang uh, ada perbalahan jugalah kan. Siapa nak sediakan perangkap ni? Under facility sekolah. Sekolah ke sepatutnya? Uh, tapi saya nak tuan-puan faham sebagai pengusaha, ni salah satu requirement yang perlu dipatuhi. Uh, maksudnya sinki tu, sinki nak buang sisa tu ada Perangkap makanan sekali ha, Sebab sekarang ni pun ada je um, Perangkap makanan ni Yang um, Nak kata apa eh maksudnya boleh buka lah Leseh lepas ni habis tender kat sekolah ni Nak tukar tender lain so you boleh buka pun Sebenarnya benda tu dan you bawa ke sekolah lain ha, Sebab kadang-kadang alasan Nak tunggu daripada sekolah kan Agak susah jugalah Okay ha, ni contoh lah ha, Certain tu memang dia punya uh, Perangkap Tak tak berfungsi dah lah saya rasa ha, dibiarkan begitu bahaya juga sebab apa nanti dekat sini lah boleh berlaku pencemaran makhluk-makhluk uh, perosak ni lipas dan sebagainya. Ha, ini salah satu contoh lah yang kita perasan dia punya perangkat makanan tu bagus lah. Tapi bahan-bahan tu. Okey. Okey habis. Uh, nombor tujuh adalah kemudahan tandas. Uh, kebanyakan kantin yang saya jumpa tak adalah tandas dalam area tu lah. Maksudnya Tandas adalah tandas daripada sekolah Tumpangkan ha, Tapi seandainya yang ada tandas ha, Pastikan kebersihan tandas tu uh, Baiklah Okey Tandas bersih Okey ni selalunya tandas sekolah lah sebenarnya uh, Dan pastikan ada kemudahan untuk mencuci tangan tadilah Ada sabun dia uh, Ada uh, Tisu tangan tadi tu Okey Okey tadi uh, Cik Munir pun ada sebutkan ruang persalinan Okey sebenarnya ruang persalinan ni Ha, dalam uh, you all punya borang kendiri ni memang ada pun Poin borang uh, ruang persalinan ni uh, Sebenarnya nak highlight kat sini adalah uh, You ada satu sudut lah yang mana you akan letak uh, You punya handphone, you punya helmet You punya barang-barang daripada rumah tu uh, Maksudnya tempat mana gantung Apron, uh, letak topi dan sebagainya Tak adalah pula dekat meja penyediaan tu uh, Dekat situ lah gantung uh, Rusi tu letak apron ha, Sepanjangnya tak begitu Okay Okay uh, Nombor lapan adalah Pelupusan sampah Ha kan Kita faham sampah ni adalah tempat Di mana makhluk perosak suka lah Okay so pastikan ha, Macam tadi cikgu ni cakap Pastikan tong sampah tu bertutup So kalau ikut kat sini Ha iyalah Tong sampah tu kena dilapis dengan plastik sampah Dan sentiasa tutuplah sepanjang uh, Proses masak dibuat tu Okey. Uh, okay. Ini antara gambar yang uh, tak okey lah dia punya pembuangan sampah kan. Okey. Um, uh, sisa makanan dikumpulkan dan dilupuskan dengan sempurna. Bukan apa ada setengah juga yang kita perasan lah maksudnya habis masak tu kan kita kikir-kikir sekadang dan kita biar dulu sisa tu kita kumpul. Kumpul tu kat mana letaklah dekat singki bahagian ujung kan. Ha, sebenarnya sepatutnya dia kena direct lah Buang dalam uh, tong sampah berplastik ni ha, Sebab apa kadang-kadang kita letak dalam sinki Sinki tu kadang-kadang ha, Dia akan ambil masa yang lama ha, Dan benda tu akan jadi sumber pencemaran lah Okay ha, Ini yang bagus lah Kalau dia ada buat pengasingan Okay uh, din, uh, Lantai, dinding dan shilling Okay saya faham ini adalah uh, Infrastruktur yang infrastruktur yang sekolah provide dekat tenda-tenda kantin kan. Okey tapi saya rasa, saya harap sangat tuan puan uh, tolonglah uh, maksudnya kita ada waktu cuti sekolah dan sebagainya. Uh, kalau benda tu perlu diselenggara since tuan puan dapat tenda tu tolonglah tolonglah pastikan um, tak adalah tingkap kaca pecah dan sebagainya uh, ataupun shilling tu memang uh, ada kita nampak hitam-hitam bertompok kulat dan sebagainya tak pun sini bocor dan sebagainya. Ha, so pastikan uh, kriteria ni dipatuhi. Ha, kalau ikutkan dia bukan tuan-puan buat bila dah kotor. Ha, kalau kata benda tu kena buat ha, lantai confirm lah setiap kali lepas waktu kantin kena buat kan. Ha, so kena buat. Bukan bila dah nampak kotor baru buat. Ha, bukan macam tu. Okay. Ha, ni antara contoh yang baik dan yang tak baik lah. Um, Pastikan dinding uh, serta siling sentiasa bersih dari habuk dan sawang dan tidak rosak. Haa uh, kadang-kadang kita perasan baru je buka sekolah tapi ada je sawang. So maksudnya tak buatlah tu sebenarnya. sebenarnya kita boleh ambil waktu cuti sekolah tu untuk buat pembersihan kan. Maksud taruh cleaning. Tapi mungkin tak buat. Haa tak. Benda tu adalah. Okey. Haa uh, ni antara contoh. Ada yang ada kipas pastikanlah bilah-bilah kipas tu diselenggara berkadaan bersih tak ada habuk. Okey, uh, pengangkutan dan kerendaan selalunya kita jaranglah dapat lihat. Sebab itulah borang kendiri ni adalah pelaksanaan tuan puan sendiri. Tuan puan yang check a uh, performance tuan puan tu macam mana kan? Ah okey. So maksudnya bila tuan puan beli bahan mentah uh, pastikan kerendaan yang tuan puan guna tu a uh, berkadaan bersihlah. Uh, let's say kalau beli ayam, ayam bengku frozen um, Perlulah ada foam box tu uh, so untuk mengawal suhu uh, bahan mentah tersebut Okay uh, Makhluk perosak Okay tadi Encik uh, Munali sebutkan dilati uh, Tapi saya perasan dekat sekolah Timur Laut ni Bukan sekadar dilati lah Kadang-kadang banyak juga burung kan uh, So sebenarnya burung, uh, kucing, binatang uh, peliharaan kan Pun ada So, saya harap sangat tuan puan pastikan binatang-binatang uh, ni tak berada dalam kawasan dapur tu lah. Okay. Uh, okay, penggunaan perangkap makhluk perosak yang bersesuaian. Uh, maknanya kata kat sini kalau ikutkan memang ada pun uh, dalam checklist borang kediri tu uh, untuk uh, kriteria yang inilah elemen ni. Tapi kalau tuan puan memang tak ada isu, okeylah benda tu NA je lah, not applicable kan. Tapi seandainya ada, tuan-puan perlulah buat tindakan tu dengan menghujudkan perangkap tu. Okey. Ha, ni antara contoh yang mungkin ada kesan-kesan daripada ha, makhluk perosak. Ha, ya ini adalah fly flystrap ni. tapi selalu jarang jugalah nak jumpa kat kantin. Ha, untuk halau lalat kan ha, Tapi kita tak benarkan juga kalau fly strap ni Berada di kawasan dapur Di bawah meja penyediaan Di atas meja penyediaan ha, So far tak adalah yang saya jumpa Di timur laut okay. ha, Ni contoh-contoh ha, um, Maksudnya ada Pencemaran daripada makhluk perosak ha, Dan kita boleh nampak lah Kalau kat sini ha, burung ha, Dekat timur laut ni banyak juga burung gagak kan So nak tak nak maksudnya perlu ada uh, tindakan yang dibuat. bukan biar macam tu je lah. Ha. Tak pun kalau maksudnya tuan puan kata tak tahu dah puan nak buat macam mana. Ha, Sekurang-kurangnya dalam borang kendiri tu pangkah lah. Ha, bukanlah uh, benda tu okey je. Ha, so maksudnya macam saya pun tak tahu nak kata tuan puan uwe ataupun tak benda ni. Okey. Untuk lain-lain. Uh, perlu menyediakan menyediakan jadual pembersihan. Okey. Ha, so kadang-kadang certain sekolah memang ada lah Dia dah tahulah nak buat bila dan sebagainya ha, Perlu wujudkan Sebab apa benda ni lah yang akan alert kita balik ha, Dua markah kat situ kan ha, Ni yang bagus sangat lah Dia ada asing-asing dokumen dia ha, Ni contoh yang ringkas Untuk jadual pembersihan ha, Maksudnya dia akan remind lah Eh kena bersih longkang Eh memang uh, shilling kena buat Kipas kena buat Sebab kalau tak remind macam tu memang kadang-kadang Habuk tu maintain je lah kat situ. Okay. Uh, selain daripada jadual tadi adalah penggunaan kain lap. Uh, kalau perasan dekat kantin ni banyak kain lap kan. Kain lap meja, kain lap kuali, kain lap pinggan. Uh, so pastikan kain-kain lap ni uh, ada perbezaan. Uh, supaya, supaya saya kata tadi kan, kita manusia ni suka dengan warna. So bila ada warna dia akan lebih alert lah lebih mudah ha, kita nampak je kita dah tahu dah oh ni guna untuk bahagian ni okey ni contoh-contoh ha, yang ada dia maksudnya uh, boleh asingkan okey kalau guna untuk pinggan yang ready untuk makan nak pakai apa ha, meja nak pakai warna apa okey ah ha, ni antara kan yang kita kadang-kadang jumpa macam-macam tempat dekat dapur tu banyak sangat kain pengelap ha, kadang tak tahu kan tak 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 boleh nak bezakan kain pengelap ni guna untuk apa dan sebagainya. Okey, so saya dah habis dah 12 elemen tadi. Uh, ini adalah borang kendiri. Borang ni saya kongsikan dengan cikgu Munira, tapi borang ni pun saya dapat tahun 2017. So ki, saya kita faham tadi, program kendiri adalah program KPM yang mana KKM bantu untuk memantau. So saya rasa untuk the full set borang ni boleh dapat balik kot daripada JPN. Okay so dekat sini pastikan kalau ikut Tuan puan perasan dia adalah Sila masukkan skor demerit Pada ruangan tarikh uh, uh, Bagi elemen yang tak dipertahui uh, So maksud dia Kalau ada tolak markah Bukanlah oh, kat sini Markah demerit dia 8 Eh tolaklah 4 tak boleh tak boleh Dia tolak dia full set 8 tu Dia bukan ada tolak separuh ke Tolak 1 per 4 tak ada Okay so pastikan Borang kendiri ni uh, dipantau lah oleh guru kantin uh, dan akan ada PKM atau guru, uh, guru besar lah yang terlibat. So saya amat berharap sangat uh, kalau ada yang kami buat spot check nanti uh, pengusaha dan cikgu alert lah oh, borang kendiri. Sebab sebelum ni saya dapat info macam oh PPD tak bagi lagi. Saya rasa macam Eh ni program cikgu cik uh, ni program sekolah so sepatutnya sekolah akan lebih alert. Okay, uh, tadi pun dah highlight untuk pendaftaran FOSIM ni. FOSIM lama ni dah tak ada dah. So FOSIM baru adalah berbentuk macam ni. Beza ya? Ini yang lama uh, dan ini yang baru. So sebenarnya bila pegawai berkuasa turun kat lapangan, kalau dia minta cetakan uh, slip pendaftaran tu adalah yang the latest lah. Okay. So sekiranya ada tuan puan yang belum masuk lagi ke FOSIM yang baru. Ha, sebab tuan puan dah ada dah account dah dekat account uh, dekat vaksin yang lama, cuma tak masuk ke yang baru. So maybe uh, sepatutnya tuan puan dah terima satu email pengaktifan. Sekiranya tuan puan masih belum dapat email pengaktifan tersebut, uh, bolehlah uh, scan dekat bakut yang saya sertakan ini dan masukkan maklumat yang perlu. Uh, nanti akan ada email lah yang dihantar kepada email yang tuan puan bagi tu. Dan nanti daripada situ tuan-puan just follow saja step-step tu supaya masuk dekat FOSIM yang baru. Sebab sekarang ni uh, ada certain kantin yang ada pengiktirafan best. Betul? Okay. Tapi disebabkan since last year kita dah pakai FOSIM yang baru, uh, banyak juga kantin-kantin uh, ni yang tak renew. Sebab apa? Sebab semua renew sekarang ni melalui sistem. Kalau tak masuk sistem ni, tak apply dalam sistem ni, kita pun tak boleh proceed. Okay. Okay, itu sahaja daripada saya. Uh, kalau ada persoalan, tak takpelah boleh tanya kemudian. Uh, saya ucapkan terima kasih. Minta maaf banyak-banyak. Selamat berbuka. Okey, cikgu saya habis dah. Oh, sorry. Saya, saya mute tadi. Okey, alalang... Uh, Puan Azizah dekat sini ada satu soalan ni macam mana nak dapatkan PDF dari fosim yang baru tak jumpa? Nak dapat PDF dari fosim yang baru slip pendaftaran tu ke? Saya pun tak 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 pasti apa yang uh, Puan ni maksudkan. Macam mana nak, nak dapatkan PDF dari fosim yang baru? Oh. Maybe maksud dia Maksud Puan Kuratu Aini ni, ni slip pendaftaran ke? So kalau dekat slip pendaftaran tu. Hmm. Ha, perakuan pendaftaran tu kalau uh, kalau puan dah masuk dalam sistem FOSIM yang baru, dekat link tu bila kita klik je dia ada tindakan. Dalam tindakan tu ada untuk cetak slip pendaftaran. Ah, ha, cetak perakuan pendaftaran. Sebab saya rasa uh, saya dah share dengan cikgu masa awal bulan 3 kan cikgu untuk link tu. Saya tak pastilah ha, ada sekolah ada buat saya dah ada bagi link. Oh, ni ni slip yang tunjuk je eh. Slip yang tunjuk um, masa kesihatan mai. Sebab saya dah lah. Slip yang tunjuk untuk tunjuk masa kesihatan. mungkin Cik Faisal ke boleh bantu. Tak? tak apa tak apa. Oh cikgu nak tunjuk eh gambar slip tu ke? Bukan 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 bukan. bukan, bukan. Tak. <laughs> uh. Okey, nanti Puan Kuratu Aini akan mencuba. Saya tak pastilah daripada sekolah mana Puan Kuratu Aini ni. Nanti boleh hubungi PKM ke ataupun kalau untuk perlukan bantuan lanjut, PKM akan deal dengan ni lah, PKD lah. Kalau perlukan bantuan pendaftaran Fosim. Baiklah, saya dah sharekan uh, link uh, Google Form. Okey, Puan Puan, Puan Azizah ni ada tanya, pengusaha kantin mesti daftar POSIM. Betulkah? Kalau tak ada boleh ke? Wajib ke Fosim ni? Pengusaha kantin mesti daftar FOSIM. Betul? Betul jawapan dia? Ha, jawapan dia mesti daftar. Ya, sure, betul. Uh, Puan Lim so boleh. Okay, mesti daftar. Wajib. Tadi kan Cik, ha. uh, Cik Munir dah explain kan? Ha. Kalau tak daftar akan dikenakan Sebab compound. Sebab dia ada dalam peraturan yang mana kiranya tiada boleh dikenakan compound. Ha, Okey. Menjawab soalan eh. Okey. Uh, jadi saat. Okey. Sama-sama Puan Lim. Okey. Uh, saya dah kongsikan di link uh, Google Form untuk post test Kepada soalan tadi Jadi saya mohon semua yang hadir 208 sekarang ni Dan uh, tolong sharekan juga link ni lah untuk, untuk yang sepatutnya hadir Kita nak tengok setelah Dengar taklimat apa Apa kita punya Apa keputusan kita punya knowledge ni Makin bertambah ke markah makin merudung ke ha, nanti kita tengok. Jadi uh, saya ucapkan terima kasih berbanyak-banyak terima kasih kepada ketiga-tiga ahli panel kita. Uh, cikgu Munira. Ah, ya, ya, ya. ya yes, saya. Yes, yes. uh, kami sharekan cara nak print tu ke? Boleh Cik Faisal uh, uh, ni kan? Uh, boleh boleh. Cik Faisal tulis dekat uh. chat lah. Oh uh, rak, banyak soalan berke berkenaan posim. Cik Faisal tolong tengok boleh? Hmm, itulah. Uh, cikgu, cikgu elok Faisal yeah, masuk. Yeah. Untuk dia share screen. Oh okey okey ha baik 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 baik. Okey saya dah allow Cik Faisal. Cik Faisal boleh jawab tak soalan-soalan kat sini? Okey. Sekarang ni saya jawab dulu yang ada kuat korang tu Kalau ada betul. Saya sistem fosil Okey, okey Okey, okay, teruskan Cik Faisal Okay, bila kita masuk dalam sistem FOSIM tu, boleh nampak ke? Boleh nampak ke? Uh, saya, saya boleh kan? Okay. Uh, bila kita okay. masuk tu, masuk dekat dalam kita punya ID tu akan keluar macam ni lah kan? Akan keluar macam ni. So, kita pergi dekat bahagian belah kiri tu ada pendaftaran dan permohonan. Kita klik dekat situ dan kita ambil pendaftaran dan kita klik premis. So, kalau tuan-puan yang pun punya premis, dia akan keluar senarai premis yang didaftarkan di bawah uh, uh, ID uh, tuan-puan. Okey, bila dekat sini ni kita tunggu sekejap eh sebab dia eh, ini ni saya punya tengah loading. Tayar. Okay, contoh dia bila dia keluar kalau macam Tuhan punya ID tu satu saja senarai premis satu sajalah macam ni saya ada the whole Pulau Pinang the whole Malaysia so saya bagi contoh dekat sini saya klik sini satu uh, premis ni nama dia Kopitiam Beauty Cik Faisal, Cik Faisal, Suara, suara, boleh kuatkan sikit tak? Suara. Ada yang cakap suara perlahan okay, okay. Pernah, sorry, ha? sorry. Tak apa je lah. Haa, ah, okey. Okay, okey. Okay. Okay. Sorry, sorry. Clear dah eh. Okey. Okay, okay, tadi okay, bila okay. kita buka tadi dekat dashboard tadi, kita buka dekat main page tadi selepas log in, kita pergi dekat bahagian kiri, bahagian pendaftaran dan permohonan, pergi dekat bahagian pendaftaran dan ambil klik premis. So, bila klik premis, akan keluar premis yang didaftarkan di bawah ID tuan-puan lah. So macam contoh dia bila dia keluar ni kat ini sebab saya sebagai admin kita ada banyaklah dulu Malaysia kita boleh tengok. Tapi ni kalau tuan puan akan keluar premis yang daftarkan atas nak ID nama puan, -puan saja. Okey. Jadi contoh dia bila nak uh, nak cetak penarikan perakuan pendaftaran tu kita klik dekat nombor pendaftaran premis ni. Okey. Akan keluar macam ni nama butiran-butiran dia kategori premis tadi P3, P1, P2 atau P4. Kemudian dekat bahagian atas ni ada bahagian tindakan. Okey, dekat sini bawah ni ada cetak perakuan pendaftaran premis. So, yang ini adalah uh, perakuan pendaftaran premis yang baru ya. Bukan yang macam dulu dia panggil uh, slip pendaftaran uh, sim, kan. Yang ini yang baru punya. Dia panggil uh, perakuan pendaftaran premis. So, dia ada beritahulah nama, nombor kapnalan dan tarikh luput dia bila dekat bahagian bawah tu. Okey. Okey. Okay, terima kasih Encik Faizal saya, okay. saya rasa jelas kot Walaupun saya tak daftar ha. perniagaan pun Saya rasa boleh faham kot ha? ya, betul, okay, betul, Saya harap yang pengusaha boleh, kan? kantin semua pun uh, Dengar dan Tidak ada masalah lah Kalau masih ada masalah boleh hubungi uh, apa? Hubungi PKD ke Hubungi, hubungi siapa eh, kalau ada masalah berkenaan ni Encik Faizal uh, Boleh hubungi Pihak kami juga Tapi okay. kalau ada masalah boleh uh, Scan yang Apa namanya tadi tu uh, QR code tadi tu Oh, okey, okey. Baik, baik, baik. Okey nah? okay lah. Uh, ada apa-apa tambahan lagi ke? Uh, okey. Uh. tak ada dah kot. Itu saja. Tak ada eh. <laughs> Panjang lebar uh. kita petang ni. 2 jam 18 minit kita bersiaran. Masih ada ratus satu. Masih ada dua ratus satu. Ya, yeah, ya yeah, saya. Kan ada soalan ada daripada uh, Lim ni. Kalau fosim lama valid sampai oh, 2023. Ha, ha. Uh, perlu buat baru ke sekarang atau tunggu uh, Sebenarnya kita bila dah expired kita, Sebelum expired tu kita renew lah Cuma nak pastikan tuan-puan masuk dalam sistem 4SIM yang baru uh, Kalau tuan-puan perasan uh, Layout slip pendaftaran atau perakuan tadi berbeza uh, So better masuk dalam 4SIM yang baru Dan cetak benda tu dulu Kira-kiranya Puan, uh, Puan Aziza kalau dia ada fosim lama valid 2023 Dia masuk sistem tu dia tak payah daft, uh, renew lagi lah dia boleh cetak uh, dulu lah Yes untuk dia betul File dia tu okey okey okay, okay. baik-baik Okey mohon isi semua eh, mohon isi post test pula Kita nak tengok apa kita punya uh, keputusan kita Okey nanti tuan Puan pun boleh dapat terus lah result sendiri Kendiri lah juga tu kendiri Cikgu test ya. tu katawan, nak aje ya. ya. Cikgu yang soalan Pasal apa? Pasal yang... diisi seorang pengusaha yang berkontrak dengan okay. LPS atau semua penjaja yang berbisnes. Okey, ni untuk sekolah yang anda lembaga pengurus sekolah ni, dia ada banyak penjaja kan? Oh. Ha, tapi kalau kalau Puan Azizah pergi sekolah yang LPS ni, sekolah sekolah biasa sekolah China lah ataupun sekolah sekolah tak, sekolah tak, banyak gerai lah. Akan diperiksa semua gerai kan? Bukannya yang ada kontrak saja betul? Ya, ha, betul. Jadi posting ni kalau ada sepuluh penjaja, sepuluh penjaja pula ada four Dia, dia percuma kan Puan Zita? Percuma. Haa ah, percuma saja four ni. Mungkin mungkin uh, PKM kalau kalau lah penjaja tu ada masalah ke mungkin cuba cubalah memudahkan mereka ke. Mungkin dia tak pandai dengan sistem ke apa. Tapi kalau ada sepuluh peniaga di sekolah tuan puan, sepuluh peniaga tu ke 10 sepuluh-sepuluhnya perlu mempunyai pendaftaran four lah. Bukan hanya satu apa kata kepala dia yang yang ber, yang pegang kontrak tu. Okay. soalan so, nah akhir saya, saya tambah saya tambah satu ah, dia boleh bila boleh. mendaftar premis tu ataupun nak kemaskini premis tu seperti seperti uh, sebelum-sebelum seperti ni uh, bila nak okay. daftar premis tu contohnya untuk gerai-gerai yang dalam LPS ni kan contoh dia gerai nombor 10 nombor 7 nombor 1 untuk lagi okay. lagi clear ataupun lagi tepat dia letak nombor apa gerai dia tu nombor apa ataupun gerai apa dia nak jual gerai mie ke gerai oh. nasi ayam ke gerai air ke uh, macam itulah Okay, okay, okay. Soalan Soalnya yang akhir ter... tu cikgu? Apa ya? Pas, uh, saya pun, sekejap, saya pun cuba memahami soalan ni. Pas calon, uh, post test, post test melalui email setelah tempoh latihan yang diberikan tamat. Uh, saya dah bagi link dalam, ini cikgu saya rasa ni. Saya dah bagi dalam, saya dah hantar dalam grup ham dan juga ham uh, rendah dan menengah. Uh, boleh klik kat situ. Uh, link dia bukan dalam email. Link dia saya dah, okay saya, saya post sekali lagi. Okay saya post sekali lagi link dia di sini, di ruang komen. Kalau tak dapat minta dekat ham lah. PKM mas sekolah masing-masing saya dah post dalam group HEM. Cikgu-cikgu kita semangat nak jawab soalan walaupun dalam berpuasa. Oh Cik, Cik Li puasa kot. Puasa Cik Li. <laughs> okay. Terima kasih banyak lah. Ad kalau tak ada apa-apa uh, kami ingin mengucapkan terima kasih lah kepada ketiga-tiga uh, personel ataupun ahli panel kita pada petang ini. Puan Jamatul, Atul, Encik Munir dan Puan Azizah. Dan juga apa panel keempat Orang kata apa walaupun bidan terjun tapi terjunannya terbaik. tempat lah eh. Okey ya, okay, terbaik. Okey bukan terjun tiru lah. Okey terima kasih banyak Encik Faisal. Okey jadi uh, tak limatkan diri latihan gathering sihat dan garis panduan penjualan makanan kita berakhir di sini. Uh, InsyaAllah kita, panjang umur kita jumpa lagi. Uh, Okey selamat berpuasa dan uh, terima kasih kepada semua. Kami hargai uh, sumbangan dan juga uh, komitmen tuan-tuan dan puan, -puan lah semua yang mengikuti latihan ini yang yang setia mengikuti dari pukul 2 petang tadi. Terima kasih. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. warahmatullahi wabarakatuh.